Bismillah. Uh, cubaan suara. Kalau suara jelas, tolong-tolong respon. Nak tengok live ni. Nak test. Boleh, boleh. Cuba test. Bismillahirrahmanirrahim. Cubaan suara. InsyaAllah kita akan mulakan sebentar lagi. Nah, bermakna. Ini untuk adik sekolah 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 MTT Darul Iman. Okay, bismillah. Uh, ayo kita cuba test dulu, test dulu line kita. Kalau jelas, tolong respon. Dami. Minta bagian Nur tolong respon ya. Uh, jelas tak suara, gambar clear tak? Kalau jelas, tolong maklum. Okay, kita akan mula sebentar lagi. Pwede okay, kita share, lo. Tidak keluar. Okay, kita share-share dulu. Tolong share video ni. Sebelum kita mula. Ah. boleh tak? Boleh else else? M T M T Zoi mana? Um. Ah. Oh, kita ni lebih lah. Naiwat. Yeah. Sure.

apa jadi admin kita ni tengok tu ada dalam Okey, uh, insyaAllah terima kasih pada yang respon. <coughs> Okey, insyaAllah kita akan mulakan uh, program daurah kitab Syama'il Muhammadiyah kita. Dengan sama-sama kita membaca umul kitab al fatihah Auzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki wa mitin. Iyaka na'udba. Iyaka nasta'in. Asyarat As al-Mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلُ الأُقدةَ من لساني يفقهُ قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد إن شاء الله فتاة أغنية سمبنا تنقادو بلاصة ربيع الأول سمبنا دنيا النبي بقية مينياتي كالهيران دنيا مسار نبي صلى الله عليه وسلم Jadi marilah uh, kita sama-sama kita mengingati uh, tentang junjungan besar mudah-mudahan kita sebagai tanda kasih kita sayang kita pada junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah program yang dianjurkan oleh uh, daripada uh, Ma'tahfi Watabah Daura Iman daripada sektor pengorganisasi pelajar Uh, dan kita ada dua program sebenarnya pagi ni sebagai daurah kitab Syamail Muhammadiyah dan uh, dan apa nama ni uh, pada malam harinya insyaallah kita akan bersama dengan Ustaz Ahmad Muzani uh, uh, dengan ceramah khas uh, juga daripada Facebook share live daripada Ma'tabi Ma Wataba'ul Iman. Uh, tajuk diberi pada saya ni daurah kitab Syamail Muhammadiyah. Dia, Daurah ni, kalau disebut Daurah, maknanya kita akan baca daripada awal sampai habis. Ha, daripada awal sampailah akhir. Tentang hadis Syama'i Muhammadiyah. Had, kitab hadis Syama'i Muhammadiyah ni ada lebih kurang uh, 300. Ha, 380, uh, hampir, hampir 400 hadis lah. Ha, 397 hadis. Jadi, kau nak baca dalam tempoh satu jam. Ni kalau live macam ni satu jam pun orang letih dah kan. Nak tengok kalau kita tengok secara live bersemuka tak apa. Ya? nak baca sebanyak 397 hadis daurah ni. Kalau disebut daurah kita akan baca daripada awal sampai habis. Jadi kita eh, barangkali kita tak ambil lah. Tak tahu dan daurah lah. sebab kalau daurah paling kurang kena baca dalam tempoh. orang lain baca berbulan-bulan. Kalau baca dengan huraian. Tapi kalau kita baca dengan kaedah baca hadis, periwayatan hadis dengan cara samak, kita pun hanya mendengar hadis, baca ni dalam tempoh mungkin sehari atau dua hari suntuk, bolehlah habis. Ya, Tapi insyaAllah kita nak baca ni sebab kita ni kebanyakannya bukanlah orang yang mahir dengan hadis ni. Jadi kita nak memahami. Ha? Sebut sedikit tentang hadis Junjungan bahasa Nabi SAW. Hadis Kitab Syamil Muhammadiyah ni, tuan-tuan, adalah kitab hadis. Ha? Saya tunjuk sikit ya. Ni antara nusrah yang ada. Haa. Ini adalah salah satu juzuk daripada kitab ha, Sunan At-Tirmizi. Ha, Imam Tirmizi rahimahullah. Tirmizi boleh, macam Turmuzi boleh, tapi orang Melayu kita sebut Tirmizi. Ha, kan. Ada segi Arab sebut Tirmiz, Tirmizi ataupun Turmudzi. Ha, ini satu keistimewaan kitab Sunan At-Tirmizi. Kan? Ha, iaitu diletak di hujung uh, uh, kitab Sunan Tirmizi himpunkan satu bab khusus berkaitan dengan Asy-Syamail Al-Muhammadiyah tentang kesempurnaan diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cerita tentang diri Nabi. Fizikal Nabi, sebut tentang macam mana makan minum Nabi, sebut tentang adab Nabi, sebut tentang pakaian Nabi, sebut tentang berkaitan dengan uh, tawaduk Rasulullah, macam mana ibadat Rasulullah, macam mana Rasulullah duduk, macam mana Rasulullah berkata-kata. Ini disebutlah dihimpunkan oleh Imam At-Tirmizi di dalam apa ni sunan tirmidhi dia ya di bahagian hujung akhir ada lebih kurang 397 hadis kesemuanya ha? dan inilah keistimewaan ha, salah satu istimewa sunan tirmidhi ni ha jadi setiap kitab hadis ada keistimewaan dia ha? dan imam tirmidhi ini antara keistimewaan yang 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 dibuat oleh imam tirmizi rahimahullah imam tirmidhi ni secara asasnya uh, dia ni juga adalah merupakan anak murid pada imam bukhari rahimahullah ha, jadi ulama hadis ni sebenarnya dia mereka ha, berguru saling antara satu sama lain ya Baik, jadi kita tak nak panjang tentang uh, uh, Sunan Tirmizi ni. Sebab kita nak fokus tentang kitab Syama'il Muhammadiyah. Jadi dalam kitab Syama'il Muhammadiyah ini, uh, uh, Imam Tirmizi dia letak hampir lebih kurang ada 56 bab. 56 bab tajuk-tajuk yang berkaitan dengan diri Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu bab tentang eh, uh, dia sebut tentang sifat dan secara detail sifat nabi sallallahu alaihi wasallam antaranya disebut tentang rupa diri nabi itu sendiri al khalqi rasulillah rupa diri nabi kemudian disebut juga tentang adab-adab ha -adab. segi adab nabi tata apa ni tertib nabi Tawaduk rasulullah pakaian rasulullah cara makan minum rasulullah makan apa yang rasulullah makan apa yang rasulullah minum macam mana cara tidur Rasulullah kan sembahyang Rasulullah ibadat dia cara dia duduk cara dia berkata-kata kan bagaimana dia bermuamalat dengan kaum keluarga dia macam mana dia bermuamalat ataupun bersosial dengan sahabat-sahabat dia macam mana pula dia melayan al-wufud yani tetamu-tetamu dari luar yang datang bertemu dengan Rasulullah dan macam mana Rasulullah bermuamalat dengan masyarakat awam orang ramai sama ada yang mukmin wahun pun yang bukan mukmin Maka semuanya terkandung di dalam kitab ini Dalam kitab Syamil Muhammadiyah Jadi untuk kita pada pagi ni Nak baca semua bab Kena buat daurah sungguh-sungguh lah Kena ha. beri masa sungguh-sungguh Cuma dalam tempoh pagi ni insyaAllah kita akan ambil satu bab Daripada bab berkaitan dengan Yang kandungan kitab Syamil Muhammadiyah ni Dan kita akan ambil bab yang pertama Jadi mana-mana yang ada kitab Uh, terjemahan pun ada. Ha? Sekarang ni, terjemahan Syamil Muhammadiyah pun ada. Kitab ni ada yang terjemahan pun ada. Uh, ataupun yang tak ada kitab, yang ada komputer di depan, buka internet, type dekat Google, tanya data, datuk Google, uh, tulis uh, uh, kitab tentang Syamil Muhammadiyah. Uh, tentang uh, di kitab Syamil Muhammadiyah. Nanti dia akan keluar. Ada yang keluar yang uh, terjemahan ataupun nas yang hadis-hadis ni. Uh, dia akan keluar. Dan kita akan ambil bab yang pertama bab yang pertama daripada uh, kitab uh, Syamil Muhammad ini, keberkatan dan bab pertama ini menceritakan tentang rupa diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macam mana yang dikatakan rupa Rasul Rasulullah ah baik muslimin muslimat sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian uh, penting kita kena kenal rupa diri nabi ni pertama antaranya antaranya itu sebagai tanda kasih kita tanda cinta kita kepada junjungan besar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jadi kita nak kenal Nabi kita sebab inilah juga <coughs> yang berlaku kepada para tabiin para tabi tabiin apabila wafatnya Rasulullah adanya para sahabat ramai di kalangan mereka tabiin tabiin ialah mereka yang hidup sempat bertemu dengan sahabat Rasulullah tapi tak pernah bertemu dengan Rasulullah Kan? Cintanya mereka, sayangnya mereka kepada Rasulullah. Mereka akan jumpa sahabat Nabi, mereka akan tanya tentang macam mana rupa Rasulullah. Kan? Oh, insan yang sangat hebat ni. Pasti mereka akan tanya. Kan? Sehingga kan ada satu ketika ni disebut. Kan, orang orang ulama alim nak menyebut. Ha, kan, apabila orang jumpa saja Sayyidina Aisyah, orang akan tanya tentang Rasulullah. Jumpa saja Sayyidina Aisyah, orang akan tanya Rasulullah. Sehingga kan akhir Rasulullah Sayyidina Aisyah akan menyebut. Khuluquhul Quran akhlak Rasulullah ialah Quran. Nak kenal Nabi, tengok Quran. Ha, sampai tahap begitu sekali. Maknanya begitu teruja, begitu bersungguh sungguh golongan para tabiin mereka nak mengenali insan yang hebat ini, kan, Insan yang istimewa ini. Jadi insya-Allah kita akan baca bab yang pertama. Insya-Allah kita harap ha, sempat habislah dalam tempoh sejam ni, insya-Allah sebelum pukul 10. Kita akan baca hadis-hadis berkaitan dengan rupa diri Rasulullah. Itu yang pertama, itu tanda cinta kita, sayang kita. Yang kedua dengan kita mengenali rupa diri Rasulullah, dia akan membantu kita apa? Membantu kita apabila umpamanya ada orang dakwa, dia mimpi jumpa Nabi. <laughs> dia mimpi dia jumpa Rasulullah. Ataupun kita sendiri. Tiba-tiba kita terkejut dari tidur, kita kata, Aish, semalam mimpi jumpa Rasulullah lah. Kan? Ha, mahluk Nabi kan? Jumpa Rasulullah lah. Maka kalau kita tidak pernah mengenali tentang rupa bentuk diri Rasulullah, macam mana kita nak kata itu Rasulullah? Eh, orang kata, Uh, dia syaitan, iblis tidak boleh uh, berupa Nabi dalam mimpi. Memang betul. Dia tidak boleh berupa dengan rupa Rasulullah. Tetapi syaitan dia boleh datang dalam mimpi itu Dia dakwa dia Nabi. <laughs> dia dakwa dia Nabi. Ha, itu dia boleh dakwa. Jadi jangan sampai nanti kita tertipu terpedaya. Ha, maka kita pelajari ni. Nak mengenai tanda diri Rasulullah ni. Tanda sayang kita. Tanda kasih kita nak mimpi jumpa Nabi. Maka kita kenal rupa dia Nabi. Jadi kalau kita mimpi. Tengok yang kita nampak rupanya macam ni, macam ni, macam ni. Begian, begian, begian. Oh, kita kata macam orang Melayu ya. <laughs> kan ada orang dakwa Rasul Melayu dan sebagainya. Tak? Macam-macam ah, kan? Ada orang kata, Aish, macam kita hitam manis ya kulit. Ah, oh, saya gok sungguh Nabi. Kan? Ah, kita kata dalam mimpi saya jumpa. Kan? Ah, macam kulit hitam manis. Kan? Ah, Hitam-hitam setampuk manggis. Walaupun hitam dipandang manis. Ah, sah. So kita terpedaya. Sebab Nabi disebut dalam tentang diri Nabi, macam mana warna kulit Rasulullah. Macam mana dikatakan muka Rasulullah. Macam mana dikatakan janggut Rasulullah. Ha. Oh, saya semalam kata jumpa Nabi ni. Tengok kan. Janggut dia cepuk sikit, comel. Haa, dah betul. Ha, nanti kita akan tengok macam mana sifat janggut Rasulullah. Maka apabila kita tahu benda-benda ni, maka ketika itu mudah-mudahan kita tidak mudah terpedaya dengan Ha? Ha? Dakwa dakwi, syaitan, ha? iblis dalam mimpi dan sebagainya. Itu antara kenapa kita kena mengenali diri Rasulullah SAW. InsyaAllah kita akan baca. Saya tak nak syarah. Kita bukan nak hurai syarah. Tapi kita nak baca dalam konsep bentuk kaedah daurah. Kita akan baca. Saya akan terjemah sikit. Mudah-mudahan kita dapat mengenali Rasulullah SAW. Kalau musanif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'udumhi fid darain amin. Babun ma fi khalqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini satu bab yang berkaitan dengan rupa diri, rupa fizikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita akan baca secara tahzib ya, kita tak ambil lah nas-nas daripada matan sanad-sanad daripada Imam Tirmizi sampai Rasulullah kita akan ambil terus pada sahabat, terus pada Rasulullah. Ya, kalau ikut adab ni daurah ni kita kena baca macam tu lah ya. Uh, عن أنس بن مالك أنه سمعه يقول عن ربيع بن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك أنه سمعه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض الأمحق ولا بالآدم ولا بالجعد القطط ولا بالسبط Ba'athahu Allah Ta'ala ala, ala ra'si ra arba'ina sanah. Fa'aqama bi makkata asyara sinin. Wa bil madinati asyara sinin. Wa tawaffahu Allah ala ra'si ra sitina sanah. Wa laysa fi raksihi, Kata Rabi'ah bin Abi Abdul Rahman daripada Anas bin Malik. Sesungguhnya dia mendengar Anas beritahu. Ha, Anas bercerita. Ini Anas memang sahabat Nabi. Dia cerita dekat Rabi'ah. Ha, dia cerita tentang macam mana sifat diri Rasulullah. Kata Sayyidina Anas. Kana Rasulullah SAW Laisa bitawilil ba'ini wala bil qasiri. Nabi SAW bukanlah orang yang terlalu tinggi wala bil dan juga tidaklah terlalu rendah. Ha, Nabi ni dia sederhana. Ha, setengah orang kan. Kita tengok. Ha, Tinggi dah oh, orang main basketball kan. Michael Jordan, tinggi kan. Karim Abdul Jabbar dulu pemain basketball kan. Tinggi dia. Makna sampai kalau orang ramai berdiri dalam perhimpunan, dia tinggi sekali. Ah, Nabi tak macam tu. Nabi tidaklah dia bitawilil ba'in terlalu tinggi wala bil qasir. Rendah sangat pun tak. Kan, kemetok pun tak. Nabi sederhana. Wala bil abyadil amhaq dan Nabi juga rupanya tidaklah terlalu putih melapak. Uh, putih amhaq ni maknanya putih. Putih melepak, putih doa. Macam bedak kan. Tepung gomok. ah uh, bukan. Uh, kita tengok nak putih lepak ni. Tak, Nabi bukanlah. Nabi putih. Tapi bukan putih yang melampau-lampau. Putih melepak tak. kan? tidak begitu. Walabil adami. Dan Nabi juga tak gelap. Ha, jadi rupa Nabi ni. Kan, putih sangat melampau pun tak. Gelap pun tak. Macam kita ni gelap. Kan. Tapi gelak-gelak kita ni, saya ni dulu belajar kat Mesir, kan? Gelak-gelak saya ni orang kata orang Jepun, <laughs> orang Arab kata. Ha, putih lagi. Sebab apa? Ada lagi hak gelak lagi pada kita. <laughs> orang Afrika, kan? Kawan-kawan kita daripada Nigeria, daripada Kamerun, kan? Daripada Chad, kan? Yang belajar di Azhar, gelak lagi dia pada kita. Ha, kita ni ke putih lah ni, kan? Putih lah. Dok, Nabi dok begitu. Nabi dia putih dia, putih yang nanti kita tengok, tengok putih yang macam mana. Tapi putih berdoa ah, macam orang putih gitu. Tak, Nabi tak macam tu, Gelak pun tak. Wala da. bil ja'di laqat wala bil ja'di laqatiti wala Dan Nabi ni pula rambut dia kan. Rambut dia wala bil ja'di laqatati. Rambut Nabi tak kerinting. Ha, rambut Nabi tak kerinting. Wala bis juga rambut Nabi tak lurus straight. Ha, kan? Straight sangat buat. Kan? Setengah orang nak buat rebonding. Nak so, suruh straight rambut. Rambut Nabi straight lurus sangat pun tak. Keriting pun tak. Kan? Ha, nanti kita akan tengok rambut Nabi ni. Uh, dia dia orang panggil. Uh, dia dia beralun. Ha, kalau orang putih panggil wavy. Macam berombak sikit. Ha, itu rambut Nabi. Rambut Rasulullah. Jadi keriting pun tak. Kan? Rambut Nabi lurus sangat pun tidak. Itu pertama. Jadi kalau tuan-tuan jumpa dalam mimpi, tengok, "Uy, aku tengok nampak baru ni nak balik kan boleh dah apa nak pergi Mekah kan?" Oh, mimpi sangat-sangat lagi Mekah ni. Terusnya rindunya kepada Rasulullah. Jadi sampai mimpi temu Rasulullah. Oh, dalam ramai-ramai tu, aku tengok jumpa Nabi. Dia lah paling tinggi sekali. Ah, dah bukan. Tu bukan Nabi. Nabi tak macam tu. Ah. Ataupun kita kata Allah oh, putih melepak. Ha, itu pun bukan Nabi. Sebab Nabi dia tidaklah al-abiyat amhaq. Tidaklah putih-putih sangat. Kan? ah ha, dan juga tak gelap rupanya. Kan? Oi, kita kata oh, Allah rambut Nabi luruh, comel, berkilat. Ha, itu pun bukan Nabi. Sebab Rasulullah kata apa? Sanat Anas kata apa? Rambut Rasulullah kerinting pun tidak. Kan? Apa namanya lurus, straight pun tidak. Ha, itu bukan rambut Rasulullah. Ba'athahu Allah Ta'ala ala, ala ra'asi arba'ina sanahan. Kata Anas, Rasulullah diangkat menjadi rasul, dijantik menjadi rasul ketika umurnya 40 tahun. Fa aqama makka ta'shara sinin, Nabi tinggal setelah daripada diangkat menjadi rasul tu, aqama bi makka ta'shara sinin, Nabi tinggal selama 10 tahun di Mekah wabil Madinah madinati 'ashara sinin dan selama 10 tahun pula ketika hijrah Nabi tinggal di Madinah selama 10 tahun. Wa Allahu 'ala ra'si sittina sanah. Dan Allah Ta'ala memuafatkan Nabi SAW ketika umurnya mencapai 60 tahun. Ha, maknanya mula masuk ke 60 tahun. Walaisa fi raksihi walihiyatihi. Ha, cuba tengok. Ini lambang cintanya sahabat Nabi pada pada Rasulullah. Mereka sampai perhati. Mereka lihat sampai mereka tengok. Uban pada janggut dan rambut Rasulullah. Ha, Rasulullah ni macam mana? Kata Sayyidina Anas, "Laisa fi ra'sihi wala walihyatihi tidak ada pada kepala Rasulullah, yakni rambut Rasulullah, walihyatihi pada janggut Rasulullah, 'ishruna syaratan bayda." lebih daripada 20 helai rambut yang berwarna putih. Ah ha, maknanya uban. Kan rambut Nabi dan juga janggut Nabi kan kalau dibilang uban tak sampai tak lebih daripada 20 helai. Ini Rasulullah ni rambut dia hitam. Ha, janggut dia hitam. Ha, ini ha, Rasulullah SAW. Okay, kita tanya persoalan. Kita baca dalam sirah Nabi. Nabi kan duduk di Mekah 13 tahun. Kenapa dalam hadis ni 60 tahun? Ini tengok sahabat Nabi. Walaupun mereka ni daripada masyarakat yang ummi. Tapi mereka mahir juga matematik. Dia panggil ini kaedah pembundaran. <t> pembundaran. Dia membundarkan. Maknanya 13 tu yang paling dekat dengan 10. Maka kurang lebih 10 tahun. Betul juga 63 tahun umur Rasulullah dibundarkan jadi 60 tahun. Ha? sebab nanti kita akan jumpa nas yang lain. Ada hadis yang lain menyebut Nabi tinggal di Madinah, di Mekah 13 tahun. Dan Rasulullah wafat ketika umurnya masuk umur 60, 63 tahun. Hadatana Humayt bin Mas'ad al-Basri. Hadatana Abdul Wahab al-Thakafi. An Humayt an Anas bin Malik. Qal. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabatan bukan yang panjang wala yang pendek hasanal jismi wa kana sha'ruhu laysa bija'din wala sabtin asmaral launi idza masha hadis yang kedua daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu kata Sayyidina Anas ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini raba'atan yakni orang yang raba'ah ni apa dia orang yang sederhana tubuh dia ha. Sederhana. Nabi ni sederhana tubuh dia. Setengah riwayat lain menyebut bagaimana Nabi ni pertengahan di antara Sayyidina Umar dan Sayyidina Abu Bakar. An? Nabi lebih rendah daripada Umar, lebih tinggi daripada Sayyidina Abu Bakar. Ini ada setengah riwayat lain menyebut begitu. Jadi dalam hadis ni Sayyidina Anas menggambarkan Nabi ni Rabatan. Sederhana. Ah, sederhana. and steady. and orang yang mana Memang, memang orang yang macam kebiasaan orang yang tidaklah pelak ada nabi dak begitu laisa bil tawili wala bil qasiri tinggi sangat pun dak rendah sangat pun dak kita kita ni rendah belaka kita ni rendah kan bahasa tinggi dah gi negeri orang arab naik bas duk celah ketiak orang arab ya rendahnya kita ha oh, ni kita rendah kan jadi kalau kita kata ni rasul melayu ni ada betul lah rasanya ha, mengaku mengaku ni hasanal jismi tubuh rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni bentuknya hasanan tubuh dia orang panggil apa? Uh, Hasan, maknanya comel, sedang molek. Ha itu bahasa kita. Kan, ha, sedang molek, kan? Ha, comel. Kan, ha, sepadan. Ha kan. Ha, ha, ha. ha, tip top. Ha, kita, kita panggil gitu. Wa kana sya'ruhu laysa bi ja'din sabtin. Jadi macam tadi hari Nabi, rambut Nabi kata Sayyidina Anas tidaklah terlalu terlalu kerinting dan lurus sangat pun tak ada. Ha, kerinting sangat pun tak, lurus pun tak ada. Nanti ada hadis link sebut macam mana rupa rambut Nabi asmaral laun Ini ha, disebut dalam riwayat ini. disebut warna kulit nabi asmar asmar ni macam mana asmar ni warna putih kan Ta -ha. tapi nanti dah hari ini sebut putih yang kemerah-merahan ah ha, kita duk kata ha, orang kata dah nabi ni bukannya kulit putih melepak sangat macam orang putih Oh ada orang kata macam orang Melayu ha, sebab apa kuning langsat kuning langsat tu kuning langsat lain ha, nabi asmar Ha, dan bagi asmaran laun dan ha, asmar ni ialah warna putih ke merah-merahan ha, kata huraian-huraian ulama hadis yang menghuraikan tentang hal warna ini ida masa yatakaffau dan nabi SAW, apabila dia berjalan yatakaffau yatakaf ni macam seolah tubuh dia macam condong ke depan sikit ah ha, yatakaffau jalan ni bukan berjalan macam ni macam orang kenyang perut dah. Nabi berjalan macam tubuhnya condong ke ke depan. Ada setengah ulama lain menyebut macam aa, perahu bot eh, yang meluncur ke depan. Ha dicondong orang itu. Macam-macam perahu-perahu bot kan, macam kapal kan. Ha kapal macam nak condong dia. Macam dengan ditozong okay. lagi. Ha itu cara Rasulullah berjalan. Maknanya menggambarkan Nabi seorang cerdas. Oh cerdas kan. Ha bila berjalan pun berjalan dengan cerdas, tawaduk da dan sebagainya. Hadis yang ketiga Hadathana Muhammad bin Bashar, oh, tak jadi juga nak no? pergi pada sahabat Nabi sebab rasa seronok bila baca riwayat sebab kita belajar guru kita macam tu. Kan? Kita baca dah, tak apalah. Hadathana Muhammad bin Ja'far, hadathana Shu'bah an Abi Ishaq qala sami'tu al-Bara'a bin Azib. Ha ni sahabat Nabi riwayat ni adalah apa ni al-Bara' bin Azib. Tadi saya nak Anas bin Malik. Sayyid baruq menyebut yaqulu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajilan marbu'an. Ha Rojulan marbu'an. Ha, di baris ni macam betul, tuan-tuan. Kalau rojilan, maknanya rambut. Ha, rambut lurus. Ha, rambut yang apa ni ber berombak dia panggil. Ha, rambut ikal mayang. Rojilan. Kalau rojulan, lelaki. Ha, rojulan. Rojulan marbu'an. Ba'ida ma bainal man kibay. Azim al jummati ila shahmati udhunayh. Alaihi hullatun hamra ma raaitu qattu ahsana minhu ma raaitu qattu ahsana minhu hadis yang ketiga daripada sayyidina al-barra bin azib kata sayyidina barra kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan marbu'an adalah nabi ni seorang lelaki yang marbu' a. marbu' a ni bukan nama tempat tuan-tuan kan nanti tuan-tuan kata ha kata dah nabi duduk kat kedah sebab apa merebuk Kak Kedah satu tempat namanya merbu Jadi kita ni ada Nabi sebut Merbuk. Bukan. Bukan nama tempat ni. Merbu di sini tubuh yang sederhana. Itu maksud merbu yang sesuai. Seorang yang sederhana tubuhnya. Kan? Itu maksud Merbuk. Ba'idama baina man kibain. Nabi ni di antara dua bahu dia ni mankib ni bahu ni ha, bahu ni kita punya bahu belakang ni kan antara dua bahu ni baid lebar oh luas nak gambar apa bagaimana sifat nabi ni seorang yang tegak sasa lebar dada bidang kalau orang Melayu kita panggil orang yang hebat segak ni dadanya bidang oh dadanya lebar ni nabi baidul mankibain azimul jummati dan nabi mempunyai rambut yang lebat Ha, rambut Nabi lebat. Kan? Ha, jadi bila sahabat Nabi mensifatkan rambut Nabi ni ada tiga jenis. Ha, kita akan jumpa lapah-lapah dia. Jumah, kan? Ha, lumah, wafrah. Ini antara sifat-sifat rambut rambut Nabi. Dan salah satu sifat ni jumah. Kan? Ha, kita akan jumpa di sini ialah ha, Nabi sebut rambutnya uh, jumatun. Ha, rambut Nabi lebat. Ha, lebat. Ha, bila sebut uh, jumah ni, ha? Uh, rambut yang lebat yang yang sehingga mencecah ha? panjang rambut Nabi ni sampai disebut sebenarnya ila syahmati uzunai sehingga mencecah rambut Nabi ke Syahmat ni ni syahmat ha, ni, ni ni apa syahmah ni apa ni apa ni cuping telinga kita bawah ni ni apa ni syahmati uzunain ni apa ni uzunain dan uzun ni telinga syahmati uzunain ni ni yang hujung bawah ni jadi rambut Rasulullah mencecah sehingga di bawah cuping telinga ni. Ha, jadi kalau tuan-tuan kata jumpa nabi kan, tengok apa ni botak kepala, ha tu bukan nabi. Ha, bukan nabi. Kan nanti kita akan tengok rabut nabi ada sahabat nak jumpa sebut sampai ke Syahmatul Dunain ke sampai ke cuping telinga bawah ni, ada sampai bawah pada cuping telinga ke tengkok, ada sampai mencecah sehingga ke bau. Oh, budak-budak muda seronoklah lah sebut adik ni. Tengok rambut Nabi panjang. Betul. Nabi digambarkan rambutnya panjang pernah mencecah sampai ke di bawah telinga. Tapi Nabi tak kerat rambut macam awak. Nabi dia tak kerat rambut. Ni nombor satu. Ni kosong. Ni nombor satu. Uh, ni nombor dua. Hak panjang ni panjang. Oh, panjang macam mohok apa ni. Uh, kan? Oh, panjang. Oh, ni panjang apa-apa ni? Sunnah Nabi Ustaz. Itu uh, ah, tak betul. Kan? Ha. Yang kedua, kata ulama memang sunat kalau kita nak taruh rambut kan, sampai ke uh, apa nama ni di bawah cuping telinga ni. Tapi kalau sekiranya kita tak boleh urus rambut macam Rasulullah, kata ulama, maka tak jadi sunat lah. Kan? Ha. Nabi ni dia mengurus rambut dia. Ha. Nabi sentiasa sikat rambut dia. Kan? Lurus kan? di sikat rambut dia. Dan rambut Nabi ni sifat dia kita sebut tadi bukanlah pesen orang zaman le ni. Dia potong ni tepi ni. Tengok sikit. Hak atas ni panjang. Kan? Panjang ni hadapan ni kita tarik ni. Turun-turun Uzunain. Kan? Bila ustaz tarik ya turun rambut sampai sini. Ini ustaz syahmatil Uzunain ustaz. Ini sunnah Nabi. Rambut dia panjang sampai ke cuping telinga bawah ni. Ha, hatu kalau ustaz-ustaz jumpa ambil gunting kerak rambut dia. Ha, sebab rambi, rambut dia macam mana? Ha, rambut dia secara keseluruhan kalau di di disikat tarik lurus semuanya dia akan turun sampai ke Syah Abdul Itu yang kedua. Yang ketiga orang banyak hak sunnah tu dia nak ambil sangat. Sunah ha, sunnah tu dia ambil hak lain dia ambil tak betul tu. Ha, nah, jadi kita kena ikut semua. Tapi itulah sifat Nabi, rambutnya lebat. Ha. Jadi azimal jumlah Sayyidina Barak menggambarkan Azimal al Rambut Nabi lebat. Ha, rambut Nabi lebat. Ila syahmati udunai, alaihi hullatun hamra. Atas Nabi ada hullatul hamra. Hullah ni apa? Hullah ni pakaian. Dia orang Arab ni bila sebut hullah ni ada beberapa makna. Pertama katanya hullah ni juga ulama sebut. Kalau guru saya kata uh, al-izar wal-ridak. Ha, itulah kan. Ridak wal-izar. Pakaian atas dengan pakaian bawah. Macam kita nak pakai lah. Ada seluar, ada baju. Itu izah ridak lah. Okay, card, baju Melayu. Itu izah ridak lah. Ada setengah ulama' lain menyebut. Hullah ini ialah pakaian yang dua lapis. Ada ulama' kata sebut begitu. Ha, guru saya sebut. Dia pakai dua lapis. Macam kita ni. Ni pakai saya pakai jubah saya. Dia ada pakai pula jubah luar. Ha, kalau kita pergi kot ke. Kan, kita pakai jubah luar ke. Kan, ataupun baju yang satu lagi lapis. Dua lapis. Ha, jadi Nabi pakai begitu. Ha, kan. ada kain yang lapis satu lagi. Jadi, dua-dua pendapat boleh pegang. Dan, pakaian yang Nabi pakai tu apa dia? Hamrak ke merah-merahan. Hamrak ni merah yang halal macam merah gelap. Macam merah hati. Ha, ni hamrak. Ha, ada setengah kata hamrak di sini lah. Pakai Nabi ni warna merah yang bercampur dengan warna lain sikit. Jadi, tak salah kalau kita nak pakai baju yang berwarna lain. Ha, baju warna merah pun pakai Nabi. Nabi pakai. Bukan Nabi pakai baju warna putih ni je. Ha, setengah orang kata, Saya baju putih lah Ustaz. Sebab sunnah Nabi. Betul putih antara kesukaan Rasulullah. Tapi Rasulullah juga pernah pakai baju berwarna merah. Ha, baju ni amal kan? Itu warna. Warna merah. Itu sunnah Rasulullah. Dan Hamra dia panggil. Ma ra'aitu qatu ahsana minhu. Tidak pernah aku lihat sesapa pun ahsana minhu. Ahsana terjemah apa ni ya? Segak. <laughs> ahsana ni merujuk pada rupa diri. Ha. Ah. Tidak pernah aku lihat ahsana minhu. Orang yang lebih segak daripada Rasulullah. Ni siapa kata? Sayyidina Barak. Segak sungguh kita ke jumpa hadis Nabi. Bagaimana sebut segaknya Rasulullah. Ah, segaknya Rasulullah. Ha kita kita tengok. Baik. Hadis yang keempat, hadatsana Mahmud bin Ghailan, hadatsana Waqi', hadatsana Sufyan an Abi Ishaq anil Barra bin Azib. Hadis tuhnya juga pada Barra bin Azib. Ma min zilimmatin fi hullati hamra ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lahu sya'run yadriba man kibai ba'idu ma baina min kabain ada sungai baca man kibain ini di baca min kabain ada juga yang baca tengok nak baca bu'aidu dia baca dengan tasghir ha uh, ha, maknanya dok loh terlalu luah tapi baid lebar sedikit ha nanti terjemahan dia lam yakun bil qasiri wala bit tawili Hadis yang keempat riwayat daripada Barak bin Azib juga kata Sayyidina Barak ma ra'aitu min zilimatin tidak pernah aku melihat seseorang yang mempunyai rambutnya yang panjang. Ha, tadi kita panggil uh, jumah. Ni dipanggil limah. Ha ni warna ni sebut limah. Limah ni ada satu ketika rambut Nabi lebih panjang daripada cuping telinga dia. Pernah satu ketika. Yang disebut sebagai limah. Limah ni apa? limah ni ialah rambut nabi yang mencecah sampai ke sampai ke bahu nabi. Ah ha, dekat kepala bahu nabi. Dok lebih. Jadi kalau ada orang kita buat apa tahu rambut panjang ni? Ha kita ada kawan-kawan yang tahu rambut panjang. Eh sunah nabi. Eh sunah nabi setakat mana? Ha nabi paling panjang rambut dia kata sanad barak sampai limah. Limah ni apa dia? Rambut dia pernah sampai mencecah kepada kepala bahu dia. Dan ulama menyebut sifat rambut Nabi. Ha, rambut Nabi ni macam mana? Nabi tak tahu rambut macam orang muda hari ni. Kan? Yang saya sebut tadi, dia pendek sini, dia pendek sini, kan? Kemudian dia taruh sekerat. Ha, ekor, ada macam ekor kura ni panjang. Nabi tak buat macam tu. Nabi kata ulama, rambut dia, Nabi akan kerat sama. Ha, bila sampai, ni paling panjang sampai ke, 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 ke bahu ni, kata Nabi, kata ulama, Nabi akan kerat rambut dia sama. Ah ha, dia sama. Ni rambut Nabi. Dan Nabi dia tak ikat. Ah, ha, ni boleh ingat ni. Kita nak ikut sunnah Nabi. Ada orang dakwa nak ikut sunnah Nabi. Oh, dia ikut sunnah Nabi. Dia oh, gambil getah rambut. Orang lelaki. Dia ambil getah rambut dia, dia pergi ikat. Oh, kot tocang. Oh, ikat. Ha. Nabi dia tak ikat. Nabi tak buat macam tu. Ha. Teruk lagi dia pergi buat tocang dua. <laughs> dia buat tocang dua. Ha. Nabi tak buat macam tu. Nabi bila rambut dia panjang, dia akan kerak sama ke tu Sama je. Ya? Ha. Ni, ni guru saya sebut lah kan ha, kita, kita sebut ada berbelanja guru kita. Ha, dia kan potong sama. Dalam hadis ni sebut macam tu je. Ya? Tapi disebut bagaimana dipotong sama rambut dia. Ha ni. Takat tu itu paling panjang. Jadi kalau ada orang dakwa sampai punggung rambut panjang kan. Ha, itu sholin. Ha tu orang sholin dekat dandanlah rambut dia. Kita dak ya? ha, Nabi takat tu. Dia panggil istilah di sini dengan limmah. Ha, limmah ni maknanya rambut yang panjang mencecah sampai ke bahu. Lima di lima tin fi hulati hamra. Yang mana rambut tadi yang Nabi panjang tadi yang mencah bau ni yang berada di atas pada hulati hamra baju dia yang berwarna kemerah-merahan. Ha maknanya kepala baju dia ni merah ni rambut dia cecah baju. Ha ni disebut macam tu. Ahsana min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pernah aku lihat orang yang lebih segak tampan daripada Rasulullah yang wataknya macam tu rambutnya panjang macam tu kan ha, pakaiannya dengan berwarna merah tadi lahu sya'run. Lalu huraian hadis ini, Sayyidina Barak bin Azib menyebut, apa itu limmah? Lahu sya'run yadriba man kibayih. Nabi SAW ni mempunyai sya'run, rambut dia yadriba man kibayih. Yadriba man kibayih ni, rambut dia mencecah sampai terkena kepala bahu dia. Oh, panjanglah rambut dia dah. Panjang. Kalau kat sekolah disiplin, kena kerak dah ni. <laughs> ah, ada juga pelajar. Bila mari kita kata ni rambut panjang ni, balik kerak. Ustaz, ni sunnah Rasulullah. Sebab apa dah ambil sunnah yang tak kan? cuping? <laughs> ah, bahkan ada setengah ulama' menyebut, rambut yang mencecah sehingga cuping, rambut yang melebihi cuping sampai ke tengkok, rambut yang sampai ke bahu ni, betul sunnah Nabi. Tapi, mutakhiri ramai orang yang membawa watak bila sepakai rambut panjang ni, orang yang? watak tak molek. Dengan gaya rambut dia tak molek. Maka setengah ulama kata, kita kerak. Dah orang kata duk pondok botok apa, -apa tu? Kan, ha? boleh ke tidak? Salah ke? Tak ikut suruh Nabi ke? Dah, boleh tak ada masalah. Kan? Ha? Ha, tak ada masalah. Ha. ha. setengah disebut supaya tidak mau menyebokkan kita ni duk berdandan sok mau rambut. Orang belajar kan. Padang duk main beli koktel, beli krim, apa? Pomek-pomek kan. Oh, rambut duk padang duk pomek. Kita tak baca. Ha, cukur bagi botak. Senang. Ha, kan. Pah tu dah alim dah reti ni. Ha, dah saya tak sibuk dah tak belajar. nak tahu sikit rambut tahu. Ha, ada setengah ulama menyebut ni amalan para ulama eh. Ya. Setengah ulama menyebut dalam seumur hidup dia pernah satu kali rambut dia panjang sikit. Ha. sebab apa? Nak ambil keberkatan ni, nak ikut sunnah Nabi ni. Pernah tu ketika. Ha ni amalan para alim ulama. Bu'aidu ma bainal minkabain. Ha setengah baca dengan ba'idu. Dada di antara bahu Rasulullah ni kan. Ha, ba'id luas kan ah, ha lebar kan ah, di ada di bidang lam yakun bil qasiri wala dan nabi tak rendah sangat dan tak tinggi sangat ini riwayat pada sayyidina bara bin azib hadis yang seterusnya Hadatsana Muhammad bin Ismail, hadatsana Abu Nuaim, hadatsana Al-Mas'udi an Uthman bin Muslim an Hurmuz an Nafi' bin Jubair bin Mut'am bin Mut'am an Ali bin Abi Talib qala lam yakun لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل ولا بالقصير شثن الكفين والقدمين ضخم الرأس ضخم الكراديس طويل المسربة إذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما ينحط من صبب لم أرى قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم <تحدث> حديث شنقليباني هذا الحديث رواية علي كرم وجهه Siapa Sayyidina Ali ni? Sayyidina Ali ni orang yang tinggal dengan Rasulullah sejak kecil. Ha, dia merupakan sepupu Rasulullah. Anak pada Abu Talib. Kan kita tahu Nabi tinggal dengan Abu Talib. Setelah uh, kemangkatan datuknya Abdul Muttalib. Jadi maknanya Nabi dengan Sayyidina Ali sangat rapat. Dan Sayyidina Ali sangat mengenali Rasulullah SAW. Bukan sekadar sepupu. Duduk sekali se seumah dibela oleh apa ni bapak Sayyidina Ali dan Abu Talib. Bahkan Sayyidina Ali sendiri merupakan menantu Rasulullah menantu Rasulullah SAW. Kata Sayyidina Ali, "Lam yakunin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bitawili wala bilqasri." Cuba tengok. Riwayat Sayyidina Ali ni pun menyebut, dia kata Sayyidina Ali, Nabi SAW alaihi wasallam ni tidaklah terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah. Maknanya riwayat ini sama sebagai riwayat oleh Anas bin Malik. Riwayat ini juga sama sebagai riwayat oleh Sayyidina Barak bin Aziz. Maknanya periwayatan menyatakan bahawa diri, diri Nabi ni tubuh Nabi sederhana, tak terlalu tinggi, terlalu tak terlalu rendah itu riwayat yang sangat kuat. Ha? Ramai perawi dan meriwayatkan perkara yang sama. Okay. Shathnul kafaini wal qadamain. Nah, ha, ni cerita tentang apa ni? Tentang tangan Rasulullah dan kaki Rasulullah. Dia kata, Sayyidina Ali, Shathnul kafain. Tangan Nabi ni Shathnul. Shathnul ni tebal. Ha, ada orang kata tebal. Tapak tangan Nabi tebal. Tebal ni macam mana ni? Tebal gebu ni tuan. <laughs> Tebal gebu. Bukan tebal kasar. Ha, sebab nanti kita akan jumpa ada hadis Nabi yang lain menyebut. Bagaimana sahabat Nabi dia pernah pegang tangan Nabi ni. Dia kata lebih lembut daripada sutera. Subhanallah. Ni tangan Rasulullah. Jarang kita jumpa orang macam ni tak? Biasa orang jenis perkasa. Orang tubuh sasa. Berkatang ni. Tangan dia kasar. Kan? Ha, tangan kasar. Kan? Ha, Nabi tak? Nabi ni tubuh sasa. Tapi tangan dia syatnu. Tebal makna gebu. Ha, bukan tebal maknanya besar sangat. Kan? Ha, Ha, maknanya apa ni dua tangga tapak tangan Nabi dan dua kaki Nabi ni agak tebal ha, dan lembut. Ha, sebab berdasarkan hadis yang lain menyebut tebal tu lembut di sini, gebu lah kita panggil ya, ha, lembut. Ha, dan setengah kata menyebut syasnu juga memberi maksud ghalir. Uh, dalam huraian setengah ulama, ulama hadis ya, apa ni menghuraikan dia kata syasnu ialah ghalidul asabi' warrahah. Dia punya lebar tapak tangan dia besar. Ha, tebal ni maknanya besar bukan takat tapak tangan saja al-asabi' jari jemari nabi juga tapi inti kita akan jumpa Hadis yang lain juga. Jari, jari jari nabi ni dia panjang ha dia besar Maknanya tapak tangan nabi ni besar sikit tebal lembut ha? kaki tangan nabi dan kaki nabi dakhmu ra'si kepala rasulullah ni besar ha makna besar ni bukan orang penyakit apa tu? Ha, kepala besar tu bukan. Besar ni maknanya tubuh Rasulullah ni sesuai dengan dada dia yang bidang. Kan tak comel. Tak ada bidang lebar. Kepala cek. Ah, ha, tak. Nabi tak. Nabi kepala dia besar. Nanti dia akan tengok macam mana digambarkan oleh ulama. Bagaimana kepala Nabi, tengkok Nabi ni nampak sasa. Ha, jadi Nabi ni dokhmur raksi. Kepala Nabi besar. Maknanya sesuai dengan dadanya yang bidang. Ha, Dokhm. Jangan pula ada yang perasan. Oh, saya percaya kepala saya macam Nabi kamu. Oh, kepala besar ni. <tid> tak, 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 sama kita ni. Tak ada orang seumpama Nabi dah. Kan? Dokhmul Karadis. Nabi ni, Karadis ni kata ulama. Al-Karadis ni ialah Rusul Izzam. Dia punya tulang, kepala tulang ni. Ni, ni, ni. Kepala bahu tulang-tulang dia ni besar. Maknanya sasa. Ha, Nabi punya itu tubuh yang kepala tulang dia uh, sasa lah besar. Kepala, kepala tulang bau dia, kepala tulang sendi dia. Kan? ah bukan papai di Selemeng. Papai di Selemeng, tangan ni besar. <tuluh> Hak tapi memang kalau orang ni dekat tangan buat kerja, lengan dia besar kan? Haa. kita boleh tengok. Nabi, setiap tulang, kepala tulang dia besar. Sasa. Haa. gambarkan sasa Rasulullah. Dukhmul karadis, tawilul masrubah. Eh, kita kata macam mana saya nak Ali boleh cerita bab ni. Apa itu tawil masrubah? Tawil masrubah ni cerita bulu dada Rasulullah. Kan? Ha, ah, dah buat apa Rasulullah berjalan kat luar pakai tak pakai baju. Tadi kita sebut dah kan, Sayyidina Ali ni tinggal dengan Nabi sejak kecil. Kan? Ibarat macam kau orang kat, Nabi duduk dengan Abu Talib. Kan? Sayyidina Ali budak-budak. Kan? -budak -budak. Jadi pernah tengok macam mana tubuh Rasulullah. Antaranya tubuh Rasulullah kata Sayyidina Ali karamal wajah, tawilul masrubah. Nabi mempunyai bulu dada dia yang panjang bulu dada ni macam bukan panjang bulu dada ni eh, berbentuk daripada dada sampai ke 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 ke, ke pusat Itu pergi masrubah ini dipanggil macam satu garisan ha, bukan macam dengan banyak berbulu tu tak nabi tak gitu ha, jadi bulu dada nabi ni ada macam satu garisan ada bulu dada daripada dada sampai ke pusat dia macam satu garisan ha, kata ulama itulah yang dikatakan masrubah Ah, ha, asy daqiq ha, rambut yang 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 agak halus ha rambut yang nampak seumpama garisan yabda'u min sadri wa yantahi bisurrah bermula daripada dada sampailah ke pusat nabi nanti kita akan jumpa hadiah yang lain disebut daripada lubah lubah ni bawah tengkok ni ni tengkok kita lubahnya lah yang bawah ha bawah ni maka daripada sini sampailah ke bulu dada lepas ni orang lelaki balik pakat tengok ada tak bulu dada <laughs> ada tak bulu dada ha nabi dia ada bulu dada dia ha tapi bulu dada Nabi macam seumpama satu garisan saja, Bukan berserabut penuh ni. Macam gorila ni. Dah. Nabi tak da, macam tu. Kan. Setengah orang dia bangga. Eh hey, bulu dada banyak ni. Oh segi tiga triangle. Kan. Oh, Ada bulu dada ni ni. Nabi tak. Nabi dia macam satu garisan saja. Kan. Ha, Ini disebut oleh ulama. Sebut Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali dia pernah tengok. Kan. Sebab dia pernah tinggal serumah dengan Nabi. Dah berkecil dengan Nabi. Ila masyatakaffa'a takaffu'an. Bila nabi berjalan takaffa takafuan nabi akan berjalan seperti uh, pijak daripada turun daripada tempat yang tinggi oh, maknanya cara nabi berjalan ha, takaffa dia akan langkah satu demi satu langkah nabi jalan tak seret kaki orang panggil apa ha, kita kalau berjalan tengah orang tu buat malas dia pakai apa selipar seret kan ha mengeret seret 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 ha. ha, nabi tak begitu nabi berjalan macam mana macam kawatlah no. Ha Nabi akan angkat macam umpama umpama orang yang turun daripada tempat yang tinggi ka'annama yanhtu min sabab macam Nabi sallallahu Nabi tu bertempat yang tinggi padahal Nabi tempat jalan tempat rata tapi berjalan macam turun tempat tinggi ha jadi itu cara Nabi berjalan Nabi dak jalan macam orang malah seret kaki seret seret kan orang pakai apa selipar jepun kan oh, sereng-sereng orang selipar selipar spreng Lam ara qablahu wa ba'dahu sallallahu alaihi wasallam dan kata nak Ali karamah wajah aku tak pernah melihat seseorang pun sebelum daripada dia dan selepas daripada Nabi wafat ada seumpamanya Ini tentang diri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disifatkan oleh nak Ali karamah wajah. Hadis yang keenam kita tendekkan Sebab masa dah uh, hampir pukul 10. Ada 14 hadis baru hadis 5 hadis. Ha, kita ambil yang keenam. Insya-Allah takat sempatlah. Eh. Haddathana Qala haddathani Ibrahim bin Muhammad min waladi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qal kana Aliun idha wasafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal ala nabi adalah Sayyidina Ali karam apabila dia mensifatkan menceritakan rupa diri nabi dia akan berkata macam ni hadis ni agak panjang insyaallah kita agak sempat kita baca ya lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitawilil mumaghad ha ni kalimah yang digunakan Kata Sayyidina Ali, saya terjemah terus ya, tak baca hari ni. takut jadi ambil masa. Tidaklah Rasulullah itu orang yang bitawil memarat terlalu tinggi. Memarat ni terlalu renjong. terlalu apa nama ni, tinggi. Do'ah lonjong sangat. Tak. Kan? Walabil qasiril mutaradid. Dan tidaklah pendek sangat. Mutaradid ni kata ulama setengah. Macam dengan di antara selang-selang sendiri ni, Kapak-kapak. macam dengan itu. pendek. Nabi tak macam tu. itu maksud mutaradid. kan? Uh, kalau hadis dulu sebut qasir pendek tapi muta'allim mana jenis orang nampak antara uh, tengkok, antara sendi-sendi ni -sendi, pendek-pendek-pendek ada Nabi tak macam tu Nabi sedang-sedang molek wa kana raba'atan min al-qaum dan kata Ali Nabi ni raba'atan min al-qaum sederhana di kalangan orang ramai orang ramai maksud nisbah macam orang bangsa Arab ketika itu jadi kalau orang ramai nisbah kita orang Arab dengan kita orang Melayu orang biasa dengan kita kita, kita ni kemetok ni tinggi. Ha, ni maknanya sederhana di kalangan orang ramai ketika itu. Ha, di kalangan orang Quraisy Mesir Arab ketika itu. Lam yakum bil ja'dil qatiti wala bisabti dan nabi ni tidaklah rambut dia terlalu kerinting wala bisabti dan tidak terlalu lurus pun tak macam tu. Eh? Ha, jadi mana -mana yang mana-mana yang bercita-cita sangat nak beri bonding, nak suruh rambut straight semua. Kalau dah rambut tu ikal mayang, wavy dipanggil, bukan curly, wavy, cantiklah tu. Macam rambut Nabi lah tu. Sekurang-kurang kita ada sifat amuk Nabi. Ha? Seumpama macam tu. Kana ja'dan. Ja ja'dan rajilan. Ha? Ja Ini ha, dikatakan rambut Nabi ni. Hadis yang sebelum ni sebut. Dak kerinting, dak lurus. Dah macam mana? Ha? Dah hadis ni saya nak sebut. Ja'dan ja rajilan. Rambut Nabi ni, ja'dan ja rajilan ni. Dia wavy. Ha, dia begitu. Ha, beralun sikit. Ha, itu ibarat begitulah. Kerinting sangat pun dak. Lurus sangat pun dak. Dia beralun-alun. Ha? Beralun-alun. Walam yakun bil mutahhami wala bil mukalsami. dan Nabi SAW ni tidak dah mutaham. Mutaham ni ni kita ni mutaham ni. Mutaham ni apa? Mutaham ni kata ulama al badin al kathir laham. Badan yang banyak daging. Nabi ni bukannya badan lebih daging. Kita ni lebih belaka. Tengkok lebih daging. Kan? Nah, duduk gitu je berlapis lalu. Kan? Nah, kak kat ketiak lebih daging. Kat perut tu sakit lah. kat <tengkok>, perut tiga lapis kan orang six pack dia tiga lapis kan ha, uh, nabi dak macam tu la bil mutahhami dia daging tak daging lebih, lebih tak ada wala bil mukalsami mukalsami ni apa dia ha uh, kata kalsum kalsum makna lain mukalsami mukalsami ni nabi tidaklah al mudawwar waj muka nabi dak bulat muka nabi bukan bulat getel jadi kalau ada orang mimpi oh, Allah oh, saya goknya rasulullah bulat getel muka dia itu bukan rupa nabi Rupa Nabi tidak mukal Tidak bulat. Ha? Bulat betul. Tak. Ha? Nanti kita akan jumpa dalam hadis lain. Dia sebut bagaimana ha? rupa Nabi ni. Ha? Wa kana fi wajihi tadwir. Tapi pada rupa Rasulullah ni. Ada bulat yang sedikit bujur. Oh comel lah. Segak lah. Kalau ada orang muka bujur panjang. Panjang sangat pun ada kan. Ha? Orang muka panjang pun ada. Kan? Ha? Muka bulat sangat pun ada. Nabi tak. Muka Nabi ni Tadwir. Bulat hala kebujur sikit. Ha, nak kata macam mana? Macam itulah. Ha, ha, nak kata-kata, kata, Oh, macam muka dia. <laughs> tapi begitulah. Nak kata bulat sangat pun tak? Sebab dia kata, Tidak mutahami, Tidak bulat betul, Dan tidak bujur. Ha, ha, bujur sangat pun tak? Tapi tadwir. Bulat yang sedikit bujur. Bila kita panggil, Kalau orang Melayu panggil apa? Ha, muka apa ni? Bujur sirih tak? Oh, sirih. Macam mana tengok sirih? kan bola bujo kan bola sikit Tunggu bujo ha itu bujo sirih orang panggil <tik> abyadu ha dalam hadis ni disebut saya nak ni kata abyad nabi kulitnya putih ha putih tapi dah ada bincang dah hadis yang sebelum ni kan ha, saya nak alah kata apa asmar putih kemerah-merahan abyad kan ha, rambut nabi putih musyrabun musyrab ni ha disebut apa yang putih yang macam mana abyadu Abiyadun mushrabun putih yang mushrab dikatakan di ulama ni alladhi fi bayadhi humrah pada keputihan nabi tu nampak kemerah-merahan nanti kita akan jumpa ada hadis nabi nabi sebut nabi dia bila dia marah muka dia merah ha, muka dia ha, kemerah-merahan putih kemerah-merahan ada ajul ainain dan nabi mempunyai uh, dua mata kan ada ajul ainain ni kata ulama Hmm, mana dia syadidus sawad ain. ha ad aj ni ialah mata hitam nabi ni nampak mata tengah nabi ni hitam hitam kita nak gaduh nak pergi beli like, contact line warna biru lah warna coklat lah warna kuning lah warna kuning orang demang kuning kan <laughs> nabi ni warna mata dia hitam Oh, ni untung kita orang Melayu tak? Orang Melayu ni brown sikit tak? Ke hitam-hitaman. Ana orang Arab orang kata, "Uh, cantik mata biru, mata coklat, mata warna mata merah-merah hantu -merah tak?" hitam. Nabi ada aju ainain. Saya siapa kata saya nak sebut? Nabi ni mata hitam ni hitam tu. dua mata dia, biji mata tu hitam. Ahdabul uh, Ashfar. ahdab ni bulu mata. Ah, uh, ni bulu mata Nabi. Kan? bulu mata Nabi ni asfar maknanya bulu mata Nabi ni tawil. panjang oh bulu mata Nabi ni panjang ha jadi jangan duk tebang ki kerak, kerak lah. kan ha bulu mata Nabi ni panjang ni bulu mata ni bukan kening bulu mata ni ada kat mata ni ha kat kelopak mata ni bulu mata ni Nabi ni ahdabul asfar panjang bulu mata dia jalilul mushash wal katidi jalil mushash mushash ni kata ulama al mushash ni ialah tulang Uh, tulang apa nama ni tulang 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 utama dia kepala kepala tulang dia jadi tulang tulang nabi ni besar kepala kepala tulang ni mana sasa lah kan orang, orang tubuhnya sasa wal katit kan katit pun maknanya uh, sasa ha, tubuh nabi ni orang yang uh, apa nama ni uh, mujtama katifain kan? dia punya katit ni ialah di antara dua tulang bahu dia ni kan ha, jalil banyak bidang kepala tulang dia besar dan dada dia bidang ha, ha itu maknanya uh, al-katib ajraduh ha dan tubuh Nabi ni ajraduh kita senalah ajrad maknanya ajrad tapi zu masrubah tubuh Nabi ni tempat tubuh Nabi ni di antara dada dia ni kawasan dada ni ajrad Tidak ada bulu ha dada ni ha, ni kawasan dada ni tak berbulu yang ada hanyalah zu masrubah. Hanya ada bulu dada dia di tengah daripada dada sampai ke pusat saja. Itulah bulu dada Nabi Rasulullah Sallam. Bulu pada badan Nabi. Di kawasan ni dada yang lain ajrat. Tidak ada bulu. Ha? ha. Jadi jangan duduk tebang lah. Beli buah kerah bakar orang dulu-dulu kan. Nak suruh tumbuh bulu janggut. Nanti lah. pergi lomo nak suruh nampak. Oh nampak hebat ni berbulu-bulu. Tak. Nabi ha, tubuh dia. Ha, pada tubuh dia dada dia tidak berbulu. Hanya pada dada sampai ke uh, pusatnya saja. Syasnul kafain wal qadamain macam tadi juga tangan nabi kaki nabi tebal besar lebar syasnul sungai lama kata maksudnya tebal lembut ha, lembut tangan nabi idza masya kaannama yanhatu fi sababin bila nabi berjalan macam seolah dia menuruni tempat yang tinggi maknanya nabi tak heret kaki nabi menapak-napak wa idal tafata Ini yang ada nabi Wa idal tafata. bila Nabi berpaling. Orang panggil ya Rasulullah. Dia pun paling. Kita macam mana? Kan? Mak. Ai. <laughs> kita tengok muka kita. Nabi idal tafata bila dia berpaling iltafata ma'an. Dia akan paling seluruh tubuh dia. Oh ni hebat Rasulullah. Dia orang besar. Dia ketua negara. Tapi bila sahabat Rasulullah panggil dia akan pusing, dia akan paling semua. Oh ni kena Allah kita tak. Kita kena malas orang panggil. Ah, ya tengok benda orang-orang. <laughs> Ha, Nabi tak. Ha, Nabi dia akan paling. Ila paling. Nabi akan berpaling dengan tubuh-tubuh dia sekali. Ini cara Rasulullah. Ha? Setengah ulama kata, menggambarkan bagaimana tubuh Nabi ini orang oh, yang sasa. Dia berada. Ha? Baina katifaihi khatamun nubuah. Di antara katif. Di antara dua belakang pundak dia ni. Belakang bahu dia ni. Kan? Katif ni. Ni katif dia ni. Kan, yang kita dengar imam kata al-katif bil-katif. Lama tak dengar tak. Ya, imam kata sawu fakum Luruskan sof kamu kan al katif katif bahu dengan bahu ni katif tu kan nak sentuh bahu dengan bahu kan le ni jangan jangan jarak satu meter tunggu nanti malih fatwa dia berbincang Haan. nak rapat soh ni kan di antara dua pundak nabi ni belakang nabi ni bahu nabi ni ada tanda khatamun nubuah. Dalam kitab Syarif Muhammadiyah ni ada satu bab khusus cerita tentang lambang kenabian Nabi. Setiap Nabi dia ada tanda kenabian. Nabi selalu tanda kenabian di belakang ni. Kan? Bentuk dia. Kan? setengah di, kalau kita baca nanti nanti dia akan sebut isi yang timbul padanya seolah-olah nampak tertulis Muhammad Rasulullah. Ha, dia tulis Rasul Rasulullah. Ha, itulah tanda kena kenabian. Ha, ada di belakang Nabi. Itu duduk situ. Ha, dan kita pernah dengar kisah Salman Al-Farisi. Ha, bila dia datang ke Madinah nak cari, nak kenal Nabi sebab disebut oleh padri yang dia belajar dulu kata nak kenal Nabi penutup sekarang ni, dia ada tanda kenabian di belakang dia. Di antara dua bahu dia wa huwa khatamun nabiyyin itulah tanda cop kenabian ha? ha? jadi jangan kita pergi cop belakang itu ni <laughs> ha ajwadun nasi sadran dan nabi ni ajwadun nasi sadran orang yang paling pemurah subhanallah oh, ajwad orang yang paling pemurah kan nabi ni orang yang sangat pemurah kan ha. nabi ni orang yang sangat pemurah ajwad sangat pemurah wa asdaqun nasi lahjatan dan orang yang paling benar berkata-kata. Oh, dalam bab cakap benar. Bahkan Nabi bergurau pun hak benar. Nabi bergurau pun bergurau hak benar bukan benda tipu. Ha, hebat Nabi Rasulullah cakap ha? Hatta dalam bab strategi peperangan. Bila orang, strategi perang apa? Nabi sebut yang benar. Ha, perkara benar contoh peristiwa kan dalam perang Badar orang tanya, Bawa daripada mana?" "Minal Ma'" kata Nabi. Rupanya apa ni mak ni memang ada tempat-tempat ada berair tapi ada satu tempat nama kampung nama kampung nama dia nabi nama sebut benar kan wa alyanuhum arikatan dan nabi SAW ni orang yang paling lemah lembut karakter dia arikah ni tingkah laku subhanallah inilah nabi kan nabi ni orang yang paling lembut kan Harikah tingkah laku dia kan wa akramahum ishrah dan orang yang paling suka memuliakan kan keluarga dia orang yang melihat kan memuliakan ha ah isyrah ni maknanya nabi ni orang yang sangat memuliakan ha uh, uh, sohbah sahabat-sahabat dia nabi ni sangat memuliakan sahabat-sahabat kita pulihkan sahabat kita tak kita nak orang muliakan kita nabi ni sepatutnya orang muliakan dia tapi dia, dia lah orang yang kata sayyidina ali akramahum Orang yang paling memuliakan sahabat-sahabat dia. Subhanallah. Kita dok kita nak suruh orang muliakan kita. Orang sanjung kita. Orang ni. Nabi tak? Nabi ni sahabat sanjung Nabi dah. Tapi Nabi ni akramahum. <tutup> Lebih. Apa ni? Memuliakan. Sahabat-sahabat dia. Subhanallah. Inilah Rasulullah. Sehingga kata Sayyidina Ali. Man ra'ahu badihatan habahu. Barang siapa yang melihat Nabi secara sepitas lalu, maknanya kalau orang ni tak pernah kenal Rasulullah, pertama kali bertemu Rasulullah, ha bahu, dia akan kagum. Oh, rasa hebat. Ha, ni, ni. Tapi kalau orang yang sangat apa nama ni, bergaul dengan Rasulullah, bukan rasa hebat. Rasa sangat sayang kasih. Ini yang berlaku pada sahabat. Wa man khalatahu. Kata sana ni, barang siapa yang, senti, yang pernah menyantuni Nabi, bergaul dengan Nabi, kan? Ha? kan apabila ber bermuamalah dengan nabi ma'rifatan ma dan dikenal nabi ahabbahu pasti mereka akan kasih padanya oh, sebab tu sahabat nabi kan batu ada ulama menyebut kan tamah ya, mungkin ni pandangan tapi ulama menyebut apabila kita dengan rasulullah mana kita nak dahulukan kita nak dahulukan al itba ikut nabi atau adab beradab dengan nabi Ha, mana kita nak ikut sebab isu ni bila ada orang timbul kat, kita sebut orang apa ni Sayyidina Muhammad kata Sayyidina ni nabi tak sebut pun kan? tapi kita sebut Sayyidina dalam sembahyang kita baca Sayyidina kan ha, tak apalah tu pandangan pegang masing, masing tapi nak sebut ulama berhujah kan apabila kita dengar Rasulullah mana kita nak dahulukan ikut nabi ke beradab dengan nabi mana yang perlu didahulukan beradab ni tentulah maknanya kita tidak menyalahi tapi ada perkara yang ha, eh, kita akan mengutamakan Rasulullah berbanding ikut Rasulullah. Kata ulama apabila dengan Rasulullah kita kena utamakan beradab dengan Rasulullah. Kata ulama. Mana dalil dia? Dalil dia dalam peristiwa perjanjian Hudaibiyah. Dalam perjanjian Hudaibiyah kan kita dengar kan bila kita kenal Nabi dengan para sahabat nak masuk ke Mekah kan lalu uh, berlaku perjanjian setia di antara Nabi dengan Suhail kan wakil daripada Quraisy. Lalu Nabi suruh tulis kan Amin Muhammad Rasulillah. Mula-mula uh, tulis Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu kata padam. Jangan tulis Bismillah. Kan? Sebab aku bukan Islam. Ni perjanjian antara aku dan kamu. Suhail kata. Lepas tu Nabi kata perjanjian ni. Min Muhammad Ar Rasulillah ma'as Suhail. Sekian-sekian. kata padam. Muhammad Rasulullah. Tulis Muhammad bin Abdullah. Sebab nama aku pun mula tulis Suhaib bin Kaskar. Kan? Kalau aku mengaku kamu ni Rasulullah, aku tak lawan kamu. Kata Suhail. Masa tu, masa tu, Rasulullah perintahkan Sayyidina Ali padam. Padam kalimah Rasulullah, tulis Muhammad bin Abdullah. Kata ulama, Sayyidina Ali tak nak padam. Ah, Rasulullah tak nak padam. Saya satu kata padam. So, Rasulullah, Sayyidina Ali tak padam. Ha. Adakah ketika itu kita nak kata Sayyidina Ali engkar perintah Rasulullah semata-mata kerana engkar, engkar biasa kerana benci. Tak. Kerana saya nak Ali dia tak nak pada kena adab dia dengan Rasulullah. Sayang dia pada Rasulullah. Sehingga Rasulullah kata kepada Ali, ambil jari aku, tunjuk di mana perkataan Rasulullah ni. Di sini juga kata ulama Dali mengatakan yang dikatakan Nabi ni ummi. Ha, tidak, ha, tidak tahu membaca. Kan? Ha, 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 dia tadi tunjuk jari Nabi kepada perkataan tu, Rasulullah ni ambil Ailiu dia, kan? Ha, Rasulullah padam perkataan Rasul, Rasulullah. Jadi kita itu kata ulama, Sayyidina Ali tak pada. Adakah Sayyidina Ali termasuk orang yang derhaka kepada Nabi? Ya. Tak. Dia bagi ta'adduban dia ha, ada. Jadi terserah kita nak baca kan Allah ala, Sayyidina Muhammad pun boleh. Allahumma Sayyidina Muhammad pun boleh. Muhammad pun boleh. Jangan pula hak kata orang Muhammad ni, orang kata Sayyidina bid'ah. Ah. Yang kata begitu. Ha? Betul lah ha? ke? Tapi sebagai ta'adduban adab. Banyak lagi dalil. Ha? tak apa kita nak habiskan hadis ni. Jadi Man khalasahu ma'rifatan ma ahabau. Kalau orang yang pernah bergaul dengan Rasulullah, kan, pasti akan lahir cinta pada dia. Sebab tu sahabat dia sanggup kan, mati kepada Rasulullah. Kan. Yaqulu na'ituhu. Lalu kata Sayyidina Ali, pasti akan berkata siapa-siapa yang mensifatkan, menceritakan sifat Nabi, menceritakan tentang diri Nabi, lam ara qablahu <tuhu> wala ba'dahu mithlahu sallallahu alaihi wasallam pasti dia akan kata aku tak pernah melihat siapa-siapa sebelum daripada Rasulullah selepas daripada Rasulullah orang yang seperti Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam inilah hebatnya nabi hubungan besar nabi kita sallallahu alaihi wasallam kita pergi hadis yang ketujuh hadis yang ketujuh Barus, baru separuh tuan-tuan tajuk bab diri nabi kita cepat sikit dah kita cepat sikit insyaallah uh, insyaallah kita cuba habiskan cepat sikit uh, hak jemu pun tak apalah ok lah sikit nak dengar hadis nabi kan saya ringkaskan terus kepada perawi. Kan. Uh, wa anil Hasan bin Ali radhiyallahu anhu Ini daripada Sayyidina Hasan. Siapa Sayyidina Hasan? Cucu Rasul Rasulullah. Kan. Uh, Ana ashtahi an yasifa li shay'an minha. Eh, mana dia? Uh, qala sa'altu Khali Hind bin Abi Hala wa kana wasafan an uh, hul, uh, hilyati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidina Hassan, Radhanallahu anhu aku bertanya kepada bapa saudara aku, ha, Hindun min Abi jadi ulama menyebut, ulama ulama hadis menyebut kana wasafan. dia ada orang dia ni jenis sifat dia wasafan. Kalau cerita tentang seseorang tu dia boleh gambarkan dengan betul. ini bukan semua orang ada bakat ni, kan? dia macam kan, ada kan ada orang bakat pelukis orang boleh melukis tentang penyenayan. Ha oh, polis kata cuba gambarkan muka dia macam mana mata dia macam hidungnya. Ha, dia boleh gambarkan. Ha ni orang mahir. Ada orang dia macam tu. Tapi bukan semua orang macam tu kan. Tapi antaranya ha, apa nama ni Hindun bin Abi Hala. Dia ni dikatakan wasafan orang yang sangat pandai menggambarkan rupa diri kan? ha, Bila cerita tu macam betul. Ya? Oh, macam ya? Ha macam terbayang-bayang. Ha ni hebat orang macam ni dan ana ashtahi an yasifa li syai'an min dan aku ni sangat inginkan saya rasa ni padahal dia sempat kan ha, sama dengan Rasulullah tapi kecil ha, baby masa tu masih kecil ha, sempat dengan Rasulullah ha, jadi maknanya terbayang-bayang lah. jadi nak tengok bayang betul bila dah besar ni ha. jadi nak tahu sifat Rasulullah ni ha, syai'in min ha, at'allaqu bih sesuatu yang berkait dengan nabi faqala ha. lalu kata hindun bin ha abihalah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fakhman mufakhaman. Oh, Nabi ni seorang yang tubuhnya fakhman mufakhaman. Fakhman mufakhaman ni boleh? Orang yang fakhman ni maknanya orang tengok ni ada haibah. Ni kena Rasulullah. Ni orang yang fakhman Orang tengok ada wibawa. Orang tengok orang panggil apa? Ada gah. Ha, ni Rasulullah. Bila orang tengok dia tu, orang nampak haibah dia. Ni Rasulullah. Fakhman mufakhaman. Yata la'la'u wajhuhu Tala qamari lailatul badri. Rupa Rasulullah wajah Rasulullah ini berseri ya la la. Ya la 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 ni berseri-seri ya talak ya talak ni bercahaya bersinar. Berseri-seri lah kita panggil. Kan? Seumpama al qamari seumpama bulan eh, pada malam bulan purnama. Lailatul badri ni maknanya bulan pada malam 15. Hari ni apa? Ya, Hari ni 12 bulan awal. 13, 14, 15. Esok usah tulak tuan-tuan tengok bulan. Ah itu panggil Lailatul Badri. Ah itu panggil bulan purnama, bulan penuh yang belah bulan. Itulah rupa Nabi ha, bercahaya. Atwala minal marbu'i wa aqsara minal musyadzabi. Dan Nabi ni lebih tinggi daripada orang yang sederhana. Kalau orang ramai yang sederhana ni Nabi tinggi sikit. Ah ha, tak tinggi sangat. Ha, tidak tawil mumarat tapi macam apa ni? Ha, tadi hari selepas tidak terlalu tinggi tapi di kalangan orang sederhana nabi lebih tinggi wa aqsar min al mushaddabi dan nabi sallallahu alaihi wasallam lebih rendah daripada orang yang tinggi lampai orang yang tinggi lampai lebih rendah sikit Dan ha, setengah orang menyebut bagaimana nabi ni lebih rendah daripada sayyidina umar lebih tinggi daripada sayyidina abu abu bakar ha, ini tinggi rasulullah azim al dan nabi ini orang yang ha, orang yang azim hamati maknanya orang yang nampak tegak tegak macam mana azim ni besar tegak tegak ni maknanya palanya dadanya tubuhnya kan nampak gagah orang yang orang yang tegak Ini ni panggil aziman hamati kita kita tak kita tak tegak kan ha nanti kita tengok beza kita dengan rasulullah sikit kan syar'i rajil al rambut nabi ni orang yang rajil rambutnya yang ikam mayak yang beralun-alun ah ha? tidak ring-ting faraqat aqiqatuhu faraqaha <Sessizia> nabi sallallahu alaihi wasallam apabila dia uh, uh, bila rambut dia bila dia sikat rambut kan bila, bila sikat biasa nabi akan farraqa nabi akan belah dua belah dua ni bukan semesti belah tengah Ah ha, ini orang atas tengah sunat kan. Kita bagi dua rambut kita. Mana sama ada tengah ke Tapi Nabi belah dua rambut dia. Ah ha, bukan mesti belah tengah nampak gitu. Kan ha, ni bila rambut Nabi terurai begini. Tapi bila Nabi eh, ambil sisa rambut dia melekat belakang, Nabi tak belah rambut dia. Kan? Ha. Jadi in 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 faraqat aqiqatuhu faraqaha. apabila rambut dia terurai, mana rambut dia terurai depan ni, Nabi akan belah dua. Kan ha, belah dua. Jadi tak tutup gitulah. dok macam dengan orang Oh, tunggu orang ditutup habis muka dia rambut tu, terus oh, tarik itu dah. Nabi bila rambut tu ke depan, dia akan belah dua, ha, tarik ke belakang. Ha, tu rambut Nabi. Wa illa fala yujabizu sha'ruhu shahmatu udhunai idza huwa waffara. Dan rambut Nabi ini la yujabizu sha'ruhu tidak melebihi rambut dia, melebihi daripada shahmatu udhunai. Adalah hari ini rambut Nabi tidak melebihi, hanya mencecah sampai di bawah cuping telinga ni saja dan iza dia wafrah. jadi dia panggil wafrah. Rambut yang mencecah sehingga sekitar cupi telinga ni wafrah. Kemudian di ke tengah ni dia panggil a uh, lumah ha, kemudian apa nama ni kalau uh, sampai apa nama ni uh, dia jumah atau kok sampai ke bahu dipanggil lumah ya ataupun limah ya. Ni tiga jenis rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Azharul laun. Azharul laun. Azhar Azharul laun ni maknanya. Hmm. Mutalak laun abiyat masyuban bihumrah. Azhar laun. Ha, ni juga digambarkan warna kulit Nabi. Tadi ada sebut abiyat. Kan, asmar. Kemudian kita ada jumpa lagi juga tadi dalam. Uh, Abyadu mushrab. Ha, ni dipanggil azharul laun. Putih juga azharul Putih ke merah merahan Maknanya lebih kurang. Haa. Ha disebut azharul laun ai mutala'li mutala'liun laun abyad bercahaya putih yang kemerah-merahan. Ha ni rupa dia nabi. Wasian jabin dahi Rasulullah ni jabin ni luas. Ha dahi ni nabi luas tak pendek itu. Ha nabi. Ya dahi nabi ni agak luas, ha, luas Dahi nabi ni ada orang luas sangat sampai katah ni tu dia bagi botak tengah kepala kan nah, dahi nabi dahi rasulullah ni luas ya wasi'al jabin azzajja hawajib nabi punya kening ni dah macam kita ni azzajal azzaj ni maknanya macam satu garisan ya kening nabi ni dia melengkung macam satu garisan ah melengkung kita ni tebal kening kita ni nabi tak nabi agak nipis dia panjang ah ha, macam satu garisan ha, ini kening Rasulullah jangan pula kita gigi kikis gigi cukur nak suruh nak so macam dengan nabi tak payah ya ha, di antara perkara yang makruh kita buat bahkan secara sebut haram ha saya saja kita gigi cukur bulu kening ha bulu kening kita sawabira fi ghair fi ghairi qaran sawabir ni maknanya nabi punya kening ni panjang macam garisan Seolah-olah macam dengan seolah nak bercantum, tapi tak bercantum. Ha, Seolah-olah, kan? Nampak macam bercantum, tapi tidak bercantum. Ada juga sedikit ruang di sini. Tapi macam kan, nampak bercantum, ha, bercantum. Kan kita dengar kan, orang orang kata, oh kening, kan? Ha, kening dia macam kening bercantum. Oh comel, ada ha, nabi tak begitu. Nah, ha, ada nampak sedikit pengisah. Tapi nampak seolah macam bercantum, tapi nipih ya, ha, melengkung, ha, kening nabi bainahuma irqan di antara dua keren nabi ni ada irqun. ada setengah orang kata irqun ni ha? macam urat yang timbul ada urat yang timbul eh ha? yang macam mana bukan timbul tinggi bukan macam ada urat urat yang macam mana bila nampak ni dia al alghadab dia akan timbul kan? apabila nabi marah ha? dia akan timbul setengah orang, hmm. orang kata bila nabi marah ni urat di sini ni dia akan timbul kemerah-merahan ha? itu maksudnya yang dikatakan apa ni irqu yudirruhu alghadab ha ha ai basirul ghadab mumtali'an daman nampak darah ha, macam darah yang mengalir merah sini ni bila nabi marahlah ni sahabat nabi dia kenal nabi marah macam mana nabi senyum macam mana ya aqna al'irnain kan aqna irnain aqna ni maknanya hidung nabi an hidung nabi ni mancong. aqna irnain hidung tawil anf wa diqqatul arnibah wa fi wasati tapi hidung mancung nabi ni bukan macam setengah orang hidung mancung dia tinggi ya kan hidung mancung nabi ni kan hidung mancung tapi di tengah ni tidak tidak macam tulang gitu dah dia melengkung kat sikit tapi sebab nanti kita kena hadis ni sebut bercahaya lahu nurun dekat hidung antara hidung nabi dengan ke mata ni yang mancung ni akan nampak cahaya macam bercahaya ya'luhu yahsabuhu man lam yata'ammalhu ashamma kalau orang yang perhati sepitah lalu nampak macam dengan hidung Nabi tinggi belaka dan kan hidung Nabi tak begitu hidung, hidung Nabi dia mancung tapi di sini ya, dia macam bercahaya kalau orang tengok sepitah lalu macam dengan hidung Nabi tinggi begitu tapi tak begitu kan hidung Nabi mancung di sini agak melengkung sikit tapi bercahaya itulah sifat hidung Nabi kan kathal lihyah dan nabi mempunyai kasal lihyah janggut yang tebal dan setengah ulama menyebut janggut yang tebal ni janggut nabi ni sehingga kalau orang dari belakang tengok nabi nampak janggut nabi ha ni setengah ulama menggambarkan macam tu nabi ni orang yang tebal janggut dia so janggut dia kan ada setengah ulama menyebut kalau tengok daripada belakang nampak janggut nabi ni ha ni kata nabi maksudnya apa dia satu lagi maksudnya Nabi ni tengkok dia tak macam kita. Kita tengkok ni pendek. Kan? Nabi tengkok ni jinjang. Tinggi. Sebab tu dia nampak. Kan? Dia punya jagut, janggut dia ni. Daripada belakang orang boleh nampak. Ini yang kita kena gambarkan. Kasulihyah. Lebaknya. Ha? Lebaknya janggut Rasulullah. Kita shaving semua. Salah ke? Kan? Tak salah. kan? Cuma kalau boleh olah kita taruh lah janggut. kan sikit. kan tambang pelakian. Ikut sunnah Nabi. Ya. Ha. Sahlal Khaddain. Nabi, pipi dia. Oh, detail lah. Eh? Pipi Nabi sah, Sama. Dia tidak ada setengah-setengah orang kan? Orang panggil apa? Hidung tak mancung, pipi tersorong-sorong. Oh, tersorong-sorong. Nabi tak pipi, -pipi tersorong-sorong. Ha, pipi Nabi sama. Kan? Kita nak pipi bau, -bau di layang. <laughs> Macam buah pauh, Ha, Nabi tak begitu. Ha, kan? Nabi sahlul khaddain, pipi Nabi sama. Ya. Ha? Dali'al-fam. Mul, bibir Nabi, mulut Nabi dalih lebar. Lebar munasabah dengan kepala dia rupa dia yang bahmun so tadi. Kan? Lebar tak lebar Nabi kita tengok. Disebut dalam setengah riwayat kita jumpa kah di Nabi, Nabi ni bila tertawa sampai nampak geraham dia, geraham yang depan ni. Maknanya lebarnya mulut Nabi. Ha kan? Maknanya orang mulut lebar ni maknanya apa? Orang suka tersenyum. Nampak mudah tersenyum. Kan? Han. Nabi ni orang macam tu. Mufallajal asnan. Gigi Nabi agak ha, ada jarang-jarang sikit. And, antara gigi Nabi ni penuh. Tapi antara celah-celah Nabi ni nampak ada jarang. And, orang kita kan nak jarang, gigi tak nak rapat sangat. Pakai braceless dah. Orang nak suruh jarang sikit gigi. Ha, tapi jarang ni Tengah ulama kata ialah jarang di antara kan, gigi depan jadi dengan sanaya. Dengan gigi gerah yang pertama yang depan sekali. Ha, di situ yang jarang sikit. Jadi kan, bila Nabi bercakap-cakap katanya nampak macam cahaya keluar celah gigi dia. Ha? Ha. Daqiqal masrabah. Masrubah. Nabi ni orang yang mempunyai. Uh, yang tak samalah. lah. Ada rambut. Uh, ada bulu dada yang nipis. Uh, macam seorang satu garisan sampai ke pusat. Ka'anna unuqahu jidud dumyah. Ni bahasa kiasan. Seumpama tengkok Rasulullah. Tengkok Rasulullah ni jidud dumyah. Jid ini maknanya tengkok Nabi ni yang jinjang. Kan tengkuk Nabi ni jinjang tapi nampak sasa bukan nampak halus itu. Ha tengkuk Nabi ni kan jinjang digambarkan seumpama jidudumyah. seperti apa ha, uh, ni dumyah ni kata ulama seperti aj aj ni gading macam gading macam umpama gading gajah yang diletak padanya ha, fi safail fiddah kan seumpama gading gajah yang diletakkan padanya gelang perak macam gelung perak. Ha, nak sebut maknanya kemas, sasa, jinjang, nampak tegak. Itu maksud eh, yang dikatakan tengkok Rasul, Rasulullah. Maka murah sabahlah dengan kepalanya yang besar, nampak lebar, tubuh dadanya lebar. Kan? Ha, ini dia Rasulullah. Mu'tadil khalq. Kata Sayyidina Ali karamal wajah. kata Hindun e, bin, bin Abi Halah. Mu'tadil khalqah. Sempurna. Maknanya sederhana. Ha, Sedang-sedang molek. Inilah yang dikatakan Rasulullah ah ah mعتدل sepadan ah ha. bahasa mudah kita panggil sepadan chome badinun mutamasik badin ha. tubuh nabi ni mutamasik seimbang. seimbang seimbang antara kepala dia dada dia perut dia kaki dia tangan dia seimbang chome tak ada dah orang segak macam ni kan ha. sawaul bafni wasadr yani ha. kalau kita <laughs> Nabi SAW hak ni, ni sunnah payah kita nak ikut. Kalau payah nak ikut, payah kita nak buat. Apa dia? Nabi ni sawa'ul batni wa sadri. Dada dia dan perut dia sama. Sawa' kita perut ke depan. <laughs> ni hak umur macam saya ni punya perut ke depan lah. Kan? How many months dia panggil. Kan? <laughs> perut ke depan banyak. Nabi tak. Kan? Ha, Nabi dia ni sawaul batni wa sadri. An dada dia dengan perutnya sama. Dok dada dia. Mau besar sangat berkatang ke depan gitu. Dok. Kan? Ha, sama. Kome. Kan? Segak. Aridu sadr. An Dada Nabi ni bidang baidu ma baina mankibain, lebar di antara dua pahu, uh, bahu dia. Kan? Dakhmul karadish mempunyai tubuh dia tulang kepala tulang dia besar, maknanya sasa anwarul mutajarrad nabi ni anwarul mutajarrad ha nabi ni ada satu ketika nabi pernah kadang-kadang duduk dengan sahabat-sahabat dia yang rapat dia tak pakai baju kan ha, jadi bila nabi tak pakai baju ni orang panggil nampak anwarul mutajarrad tubuh nabi ni tak berbulu kan ha, tak berbulu dan nampak bercahaya yang hanya adalah pada sedikit bulu pada ha bulu dada nabi ha, sampai ke pusat tadi ha ha yaitu mausuluma bainal labbati lubati wasurrati yang mana ada rambut bulu yang bersambung di antara lubah-lubah ni saya sebut tadi apa dia bawah tengkok sekali ha bawah sekali dekat dada ni ha ni kepala atas dada ha ni sampai lubah ha sampai surah sampai pusat di situ ada rambut yang bersambung bi sya'rin yajri kalqati dan rambut bulu ni yang sama ni kalau kita tengok dia kata seumpama kal khatti macam satu garisan saja. Ha, lurus eh. Ha. Ari di antara kawasan dada Nabi ni, buah dada Nabi ni tidak ada bulu. Al ha. ari. Ha, tak ada bulu. Kan? Ha. Takat tadi je. Ha? bulu dada tadi je. Ari sadyain wal batni. Ha, rambut pun tak ada bulu. Ha, ni kita dah kenal semua bulu habis. Kan? sampai ke perut-perut ni bulu habis. Ha. Ni, bulu habis. Ha. Nabi dah. Mimma siwa zalika selain daripada daripada lubah sampai pusat. Itu je yang ada bulu Rasulullah. Ash'aru zira'ini wal mankibaini dan wa a'ali sadri dan ada sedikit bulu-bulu yang nipis. Pada mana? Zira'in wal mankibain. Pada zira'. Ni zira' dia panggil. Ha, ni dia panggil zira'. Dekat lengan Nabi ni ada sedikit bulu yang nipis. Kan? Wal mankibain. Pada atas bahu Rasulullah ni ada sedikit bulu yang nipis. sikit. Sikit wa dan di atas pada dada ni eh kawasan sini ni ada sedikit bulu yang nipis tak tebal tak nampak macam seorang tak nampak ha, sedikit saja tawilul zandain dan nabi ni tawilul zandain lengan nabi ni panjang ha, panjang lengan nabi ni ha Dandai ni dua lengan nabi ni panjang agak panjang ha, panjang sedang dengan tubuh nabi lah yang besar tadi ha, ha. rahbur rahah hmm. kemudian Uh, tapak tangan Nabi yang lebar rohah ni dia punya tapak tangan dia. Ha, tapak tangan dia. ha, apa nama ni lebar tapak tangan Nabi maknanya orang kalau pegang pedang agak kemah kan ha. roh uh, berrohah uh, kemudian syathnul kafain wal qadamain tapak tangan dia dan kaki dia syathnul maknanya tebal lembut gebu ha, itu maksud dia ha, tangan Nabi sa'il atrafi ai Qala sa'il atrafi khum, khumsanul akhmusain. Ah, ha, khumsan akhmusain ni apa dia? Khumsan akhmusain ni ah, uh, kaki Nabi ni. Ha, kalau kita tapak kaki kita kan. Kita ni kalau tapak kita ada orang tapak kita dekat tengah-tengah ni perut tapak kaki ni. Bila dia pijak khumsan akhmusain ni dia kata maknanya ah, uh, uh, la yamusul ad indal wati masa pijak tak semua tapak kaki Nabi ni kena pada tanah. Dia ada yang di tengah tu, di tengah tu macam dengan melengkung. Sebab tu orang harap dia ada ilmu kan, tengok tapak kaki kena ni kaki siapa. Jadi kakak tapak kaki Nabi ni, dia tak macam kita. Tapak kita kalau pijak tak ayam, perap, rata kena. Nabi tak. Di tengah kat perut tu, tengah tu, dia melengkung sikit. Ini kaki Nabi. Kaki Nabi. Mana dia tadi? khumsan dan kaki nabi ni masihul qadimain kaki nabi ni masihul qadimain kaki nabi ni ah tumik nabi kaki nabi ni Masih licin kita orang tua tu dah ni umur 40-an ke atas 50-an ni kan nampak dah apa ni merekah-merekah nabi kan tak payah pakai oil and lovely apa apa ni oil apa tu so licin ni krim-krim dah kaki Nabi licin. Ha, kita kalau lalu dekat seluruh sikit, melekak. Ha, kaki Nabi licin. Masihul al-Qadimain. Ha. licin. Tumit Nabi ni licin. Lakin. Tak ada mekah-mekah. Tak ada. Yanbu'an humal ma' Kalau air mercik kena kaki Nabi, air kena kaki Nabi, tak melekak. Ha, ni licin kaki Nabi. Ha? Iza zala zala qal'an. Ha, dan Nabi apabila dia berjalan. Bila dia berjalan. Nabi akan berjalan dengan macam mana? Dengan mengangkat kaki dia. Dia tak heret kaki dia. Dia melangkah dengan mengangkat kaki. Ini ni ai tadilah tak melekat bila Nabi ulang yahtu takafian bila Nabi langkah Nabi tak heret kaki Nabi akan angkat kaki dia wa yamshi haunan dan Nabi jalan akan tenang dak ropoh dak gaduh ha ni cara Nabi berjalan zari'ul mishyah ha zari'ul mishyah ai yarq yirfa' rijluhu biquwah dan Nabi ni bila dia angkat dia akan angkat jalan zari'ul mishyah ni maknanya Nabi akan berjalan angkat kaki dia dengan dengan kemah. Dengan kuat. Jalan. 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 Nabi tak heret kaki. Macam orang mukawak. Ini cara Nabi berjalan. Ida masya, Bila dia berjalan, ka'annama yanhatu min sababin. Macam seolah dia turun tanah yang tinggi. Turun tempat yang tinggi. Ha, macam turun bukit. Wiza'l ta'fata'il ta'fata'man. Bila Nabi berpaling, Nabi akan paling semua tubuh dia. <hunting> khawfi'udut <kalah> tarfi. Dan Nabi ni orang yang khawfi'udut tarfi. Suka rendahkan pandangan dia. Nabi suka tengok belah bawah. Nazaruhu ilal ardi min nazarihi ilal sama. Dan kata Sayyidina Hindun ini, Nabi ini memandang ke arah bumi lebih lama, lebih banyak berbanding Nabi memandang ke langit. Oh, ini jenis Nabi. Kan? Orang yang suka tunduk pandangan. Merendahkan pandangan, merendahkan diri. Jullu nazarihi al-mulahabah. Dan Nabi ini bila dia perhati sesuatu, Nabi akan perhati dengan mulahabah, dengan perhati dengan betul-betul. Nabi ni kalau dia perhati satu dia akan perhati betul-betul. Ni sifat Nabi. Kan? Dia beri perhatian kita. Kalau tengah kuliah ni perhati tengok. sana tengok. Kemari ke sana. Kemari kita. Nabi dah. Mula Allah. Dia akan perhati dengan betul-betul. Ya suku ashabahu. Dan Nabi ni sifat dia. Bila dia berjalan dengan sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat akan berjalan ke depan. dia Sahabat-sahabat akan yasuk. Akan macam duduk depan. Nabi duduk jalan ke belakang sikit. Ni biasa dia berjalan dengan sahabat-sahabat. Wa yabduru Ibu Alim sebut wa yabda'u man laqiya bi Bila bertemu orang dia akan mula beri salam. Nabi akan terlebih dahulu beri beri salam. Kita nak suruh orang beri salam kita. <laughs> ha, Nabi tak bila jumpa dia lah yang akan terlebih dahulu beri beri salam. Okey, kita ya, pergi sikit lagi boleh. Sikit lagi sebab hadis yang baki ni pendek-pendek aje Kita ambil seperti lalu untuk ambil berkat. nak ambil manfaat daurah tadi nah. Daurah. Hadis yang ke-8, hadis ke-8 riwayat daripada An Simak bin Harb قال سمعت جابر بن سمره يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ضليع الفم اشكال العين منهوس العقب السماك ان رسول جابر بن رسول صلى الله عليه وسلم ضليع الفم او الفم فم لبار Mulutnya... لبار اشكال العين اشكال العين اشكال العين منهوس العقب Uh, akib ni mana tumit? Tumitnya licin. Ha, bersih. Kan. Uh, manhus maknanya uh, Tumik tumit dia tu uh, doklah daging-daging gelabai tak. Uh, tumik tumit Nabi ni comel. Kan, halus. Ha, eh? itu tumit Nabi. Qala syu'bah qul li samak. Lalu kata aku pada samak. Aku tanya pada perawi ni. Ma fam. Apa maksud mulut Nabi ni lebar? Ay, azimul fam. Gigi mulut Nabi ni agak besar lebar. Macam sebenar sabah se se dengan muka dia. Qultu wa ma ashkal ainain. Yang dikatakan ashkal ainain ni apa dia? Tawil syakul ain. Mata Nabi ni. Dia dia punya belahan mata dia tu. Tawil lebar. Ha, panjang. Mana mata Nabi ni agak besar. Ha, lebar eh. Ha, Tawil. Belahan matanya. Man hus kal aqib. Qalilu lahmin aqbi. Uh, tumik Nabi ni tak tak berdaging banyak. Ha, cik halus ya. Tumik Nabi. Hadis yang ke sembilan. Uh, an Abi Ishaq an Jabir bin Samurah lagi sekali lagi daripada saya, Jabir bin Samurah qal raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi lailati idhiyan satu hari aku melihat Rasulullah pada malam idhiyan pelik kan malam tapi idhiyan ni duha apa makna dia takkan malam atau duha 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 lah malam malam lailati idhiyan ni maknanya kata ulama malam yang waktu malam tu macam waktu duha maknanya apa bulan cahaya sedang menyinari Ah, ha, dia malam tapi bulan tu penuh tu, Selamnya. Jadi kata Jabir, kata Jabir aku lihat Nabi pada malam ketika itu malam yang ketika macam salah keadaan waktu duha. Mana bulan bercahaya. Wa alaihi hulatun hamra dan aku lihat Nabi memakai baju yang berwarna kemerah-merahan merah, merah gelap tadi. Fa ja'altu anzuru ilaihi wa ila qamar lalu aku memandang, aku pandang pada Rasulullah, aku pandang pada bulan. Falahu wa indi ahsanu minal qamar. Maka aku lihat Nabi lebih indah daripada bulan yang menyinar. Subhanallah. Ini gambaran sahabat tentang indahnya Rasulullah. Yang ke-10. Uh, an Zuhair an Abi Ishaq qala sa'ala rajulun al-Barra bin Adi. Seorang lelaki satu hari bertanya sayyidina Nabarra. Jadi sahabat Nabi. Akana wajhu Rasulullah SAW alaihi wasallam mithla sayfi? Dan seorang lelaki tanya sayyidina Nabarra, adakah wajah Rasulullah itu seumpama pedang yang berkilau? Begitu rupa Nabi kata Sayyidina Barraq la bukan nabi bukan seumpama pedang yang berkilau bal mithlal qamari bahkan rupa nabi seperti bulan purnama ha ini rupa nabi cantik ya yang ke sebelas, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abyada ka'annama sigha min fiddati rajul al-sha'ri rajul al-sha'ri hmm. Kata Abu Hurairah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi ni ah berkulit putih kana sigha min fiddatin berkulit putih seolah-olah siar maknanya orang yang macam sesuatu yang dicelup uh, dicelup dengan fiddah uh, dengan perak putih ber, putih berkilat ah uh, bercerah begitu macam perak macam sesuatu yang disalut dengan perak. Ni keputihan dia dengan Nabi. Rajilah sya'ri. Dan rambut Nabi. Ha, rambut Nabi beralun. Ha, rambutnya beralun-alun. Yang rapi. Ha, yang kemah rapi. Hadis yang ke-12. An-Jabir bin Abdullah anna Rasulullah SAW kal. Uriza alaiya al-anbiya. Ha, kata Nabi SAW. Uriza alaiya al-anbiya. Satu hari telah ditunjukkan kepada aku. Nabi-Nabi yang -Nabi terdahulu. Ha, tak ada, pasti hadis ni ada ke sebut tentang masa peristiwa Isra Mikraj ataupun tidak. Kan ha? tengok ulama kata ketika peristiwa Isra dan Mikraj. Kata Nabi ditunjukkan pada aku rupa para nabi. Fa idza Musa alaihi salam lalu aku ditunjukkan Nabi Musa alaihi salam. Darbun minar rijali ka min rijali Syanuah. Aku lihat Nabi Musa ni rupa dia macam seorang lelaki daripada kaum Syanuah. Kaum Syanuah ni ialah kata ulama kaum seumpama orang uh, di Yaman. Ha? Syanu'ah ni satu kabilah di Yaman. Yang mana mereka ni orang yang tegap. Orang yang sederhana. Tubuh mereka yang tegap. Orang yang ni rupa Nabi Musa AS. Para Nabi semuanya indah. Rupa para sahabat para Nabi ni semua macam Yomelaka. Sayyidina Musa, Nabi Musa macam kaum daripada Syanu'ah. Macam orang Yaman. Sikit rupanya. Waraitu Isa bin Maryam alaihi salam. Aku juga diperlihatkan Nabi Isa alaihi salam. Faida akrabu man raitu bihi syabahan urwah bin Mas'ud. Aku lihat Sayyidina Isa alaihi salam rupanya macam urwah bin Mas'ud. Urwah bin Mas'ud ni seorang sahabat Nabi yang dulunya dia antara orang yang apa nama ni uh, uh, orang Quraisy hantar juga ha? dia untuk bertemu dengan Nabi dalam Hudaybiyah ha? dalam perjanjian Hudaybiyah. Ha? tapi akhir dia masuk Islam ya pada tahun ke-9 Hijrah. Ha? ini Urwah bin Mas'ud, macam sahabat Nabi seorang. Rupanya macam itulah. Sayyidina Isa. Wa ra'aitu Ibrahim alaihi salam fa idza aqrabu man ra'aitu bihi syabahan bi sahibikum. Aku lihat dia perlihatkan Nabi Ibrahim alaihi salam dan Nabi Ibrahim ni aku tengok hampir serupa seumpama sahabat kamu ni. Siapa dia? Nabi lah. Ha, Nabi menggambarkan dia dengan sahabat ni, sahabat-sahabat. Ha, Nabi Ibrahim macam sahabat kamu ni. Ha? macam dia aku Nabi kata. Wa ra'aitu Jibril dan aku diperlihatkan Jibril fa idza aqrabu dan Jibril ni apabila dia berupa dengan manusia, dia akan berupa dengan syabahan dihyatun. Dia akan berupa dengan rupa Dihyah Al-Kalbi. Seorang sahabat Nabi juga. Ha, dan dikatakan Dihyah Al-Kalbi seorang sahabat Nabi yang sangat tampan. Ha, ni Jibril kalau dia datang berupa dengan rupa manusia akan datang dengan rupa Dihya al-Kalbi. Hadis yang ke-13. Ah saya sebab nak kejar juga tuan-tuan sebab nak ambil sampai hari ke-13 ni. Sebab apa penting hari ke-13 ni? Hari ke-13 ni Akhbar Yazid bin Harun an Sa'id al-Jurairi qala sami'tu Abu Tufail. Aku mendengar Abu Tufail. Abu Tufail ni tuan-tuan Ha, ulama menyebut Abu Tufail ni ialah sahabat Nabi yang terakhir. Ha, catat balik Ingat balik. Sahabat Nabi yang terakhir wafat adalah Abu Tufail. Ha, dan setengah ulama menyebut ketika itu Abu Tufail ini ketika dia hidup sama Rasulullah. Ha, ketika Rasulullah wafat umurnya 10 tahun. Umurnya 10 tahun. Dan ketika Abu Tufail wafat meninggal dunia setelah daripada wafat Nabi. Ha, Abu Tufail hidup selama 100 tahun. Maknanya umurnya lebih 110 tahun. Dan sepakat kalangan alim ulama' menyatakan Abu Tufail adalah sahabat Nabi yang terakhir wafat. Ha. sahabat Nabi yang terakhir wafat. Ini Abu Tufail. Ya. Yaqul, kata Abu Tufail, Ru'aitu Nabi SAW, aku melihat Nabi SAW, wa ma baqiyya ala wajhil al ardi ahadun ru'ahu ghairi kata Abu Tufail wa mabaqi ya'al dan tidak pernah lagi siapa-siapa yang ada di muka bumi ni yang pernah melihat nabi pada masa sekarang ni selain daripada aku aku seorang yang tinggal ha kali ni menyebut Abu Tufail sahabat sahabat terakhir wafat qultu lalu kata Said sifhu li cuba cerita pada aku macam mana rupa Rasulullah kata Saidina Tufail kana abyad nabi ni putih malihan muqassadan malih malih ni maknanya indah malih ni maknanya segak indah ha, kalau orang Arab pergi malih malih maknanya seronok ha, you know. maknanya kalau orang pandang ni seronok tengok malih muqassadan ha, ni maknanya ya, yang mempunyai tubuh yang muqassad sederhana kan ha, sesuai ni nabi orang oh, tengok elok malih ha, ni nabi dan hadiah terakhir eh, pada Ani bin Abbas qal kata Ibnu Abbas kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aflajat thaniyatain Nabi sallallahu alaihi wasallam ni orang yang ha, giginya thaniyah yakni gigi depan dia ha, gigi depan Nabi ni thaniyah aflaj renggang-renggang sikit ha renggang-renggang sikit idza takallama bila Nabi berbicara bertutur kata ru'ya kan nur kita akan melihat seumpama cahaya ya khruju min baini thanayahu keluar di antara celah-celah gigi hadapan dia inilah indah Rasulullah maknanya orang tak sabar seronok bila dengar cakap dengan Rasulullah macam cahaya yang keluar itu kan buka wasap je tengok Allah macam-macam hak ni kata kataan yang huduh-huduh lah ke. kalau cakap-cakap huduh-huduh ha, saya jumpa ada orang tu cakap ah, tu biar huduh semua Allah Rabbi Nabi dah bila cakap tu keluar macam cahaya nampak bercahaya Dahlah perkataan yang indah keluar. Bercahaya pula nampak. Inilah Rasulullah SAW. Alhamdulillah akhirnya selesai juga. Hasrat kita nak daurah. Kita alhamdulillah sekurang-kurangnya kita selesai daurah. Bab yang pertama tentang kitab Syamil muhammadiyah Tentang, tentang diri, rupa diri, tubuh Rasulullah SAW. Mudah-mudahan lepas pada ni. kita kenal Nabi. Kan? Kita letak azam. Ini nak jumpa Rasulullah. Kalau tak sempat nak bertemu, dalam mimpi kita tak bertemu dengan kubur Nabi Bertemu pergi ziarah Kubur Nabi pun tak apa dah Yang paling penting kita nak bertemu dengan Rasulullah Di akhirat nanti ingin mendapat syafaat Nabi SAW Cukup sekadar tu Minta maaf banyak-banyak Dah 10.45 Lajak masa Mudah-mudahan bacaan kita Syahamil Muhammadiyah ini Baca, boleh nak cerita begitu je Tapi kita nak ambil berkat daripada Barakah hadis Nabi SAW Ha, dan kita nak baca bagaimana apa yang diungkapkan oleh sendiri para sahabat pada kita semua. Jazakumullah <cycles and God compassion> khara jazak. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri berkat dan campurkan kasih sayang, cinta kita pada jujungan besar Nabi SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu wa ala syarikat anbiya al-mursalin. -an wa ala alihi wa sahabi ajma'in. Allah manfa'na bima'alamtana. Wa alimna man yanfa'una. Allah manfa'na bima'alamtana. وعلمنا ما ينفعنا الله منفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله بالعالمين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته